sehat semua? Sehat. Alhamdulillah. Puasa puasa puasa. Ya. Jasmine. Ya ya. Berat tu kena betul-betul setting kat muka. Saja. Kena tak cam lagi ni. Inilah Azman Abu Bakar kota. Kita pernah jumpa ke Jasmine? Tak cam lah. Muka PKP dah lain lah masing-masing eh. Ya. Eh kan muka-muka wajah-wajah. PKPB. Baik, rasanya kita dah boleh mula lah eh. Boleh. Baik, kita mula nanti kawan-kawan kita masuk tak apa. Tidak. Untuk menemukan rakan eh, sesi ini dirakamkan eh. Jadi tuan-tuan kena dirakamkan. Jadi maknanya ya, saya rakamkan. Jadi untuk jual rekod lah tapi belum rakam lagi lah. Sekarang belum rakam lagi. Baik, sekarang ni saya sedang settingkan dulu. Sekejap eh. Baik, boleh kita mula Encik Mansor? Ketua kelas ambil ni, buku bukan lagi, ambil tender. Okey, kita ada masa 3 minit lagi lah. Jadi kalau rakan-rakan ada nak tanya, boleh tanya tentang sesi kita pada hari ni. Mungkin tuan nak tanya apa-apalah. Sambil itu saya akan paparkan sekarang ini. Saya akan paparkan iaitu berkaitan dengan beberapa perkara penting yang kita kena laksanakan sepanjang sesi ini. Antaranya ialah kehadiran tuan-tuan antaranya kehadiran lah Okey, sekarang ni kehadiran ni saya akan paparkan sekarang. Jadi sesi kita hari ini ialah berkaitan dengan Microsoft Teams. Sebelum ni kita dah ada sesi sebenarnya. Jadi ini merupakan sesi yang kita boleh katakan lanjutan lah, advance sikit. Dan dalam sesi ini kita akan lebih detail bagaimana kita cuba untuk menguasai feature-feature ataupun fitur-fitur yang ada dalam Teams ini untuk maksimumkan kita punya keberhasilan dalam sesi kita, impact sesi. Okey tuan, saya nampak tak saya punya slide sekarang? Okey. Saya nampak AS saja. AS, okey. Saya dah paparkan sebenarnya sekejap. Tak nampak. Baik. Okey Okey, saya paparkan sekarang. Dia dekat PowerPoint screen nombor 2. Okey. Nampak sekarang Tak lagi. Belum lagi, okey tunggu Dia biasa akan delay lah beberapa minit. Dah nampak Baik. Tapi people hanya nama je, tak ada gambar. People? Kat tepi sudut kanan tu. Nama-nama orang je, tak ada gambar macam biasa. Siapa ada kan? Oh, gitu kan. Sekejap Tengok. Yang tu tak ada. Adakah nampak slide yang saya berikan? Paparan slide tu. J Prisma, ECPD. Okey, sebab saya keluar tadi. Sebab gini tu untuk orang-orang tu tak ada tak apa sebenarnya. Sebab saya tadi paparkan, dia untuk Microsoft Teams ni, dia boleh paparkan screen ataupun kita boleh paparkan dalam untuk window. Yang tadi saya buat window lah Okey, kita belajar-belajar juga. Ini sekarang ni screen. Nah, saya screen sekarang ni. Biasanya paparan ni dia akan makan masa lah. Delay antara 8 hingga 20 saat depend kepada kelajuan internet masing-masing lah. Okay, sekarang nampak tak sekarang ni? Saya sudah paparkan PowerPoint. Boleh Okey, cantik. Okey, baik. Jadi inilah topik kita pada hari ini iaitu berkaitan dengan Microsoft Teams amalan kepimpinan. Saya letakkan amalan kepimpinan ni yang lepas tu kita lebih kepada asas tapi sekarang ni kepimpinan ni ialah bagaimana kita nak jadikan dia sebagai satu cara kita memberi bimbingan kepada kepimpinan di sekolah. Dan pada masa yang sama, modul ini tuan-tuan boleh sampaikan kepada PGB supaya PGB pun boleh gunakan pendekatan kita ni untuk dia coach pula dia punya GPK dan cikgu dia Baik, jadi untuk sesi hari ni, saya gariskan lebih kurang inilah. Ini panduan je supaya melakkan saya lupa ada kandungannya iaitu ada 4 perkara. Pertama sekali ialah kita akan bincangkan bagaimana kita memulakan Teams
Iaitu dua mode sama ada kita nak adakan meeting yang standard ataupun kita buat live event. Dua perkara yang tuan-tuan tim boleh laksanakan. Yang kedua ialah kita wujudkan tim, sebab tim dalam tim tu kita kena wujudkan tim untuk kita adakan sesi ya. Dalam tim tu pula ada channel-channelnya . Kemudian bagaimana kita tambah guest, set up link dan kita berikan link tu kepada kita punya coachee, kepada PGB atau kepada sasaran kita . Dan yang akhir sekali ialah bagaimana kita rakaman, proses bagaimana kita setting, kita buat rakaman dan seterusnya bagaimana kita boleh muat turun bahan rakaman tersebut. Saya cek balik adakah saya sudah rakam belum. Saya cek dulu. Cakap penat-penat nanti takut tak rakam . Okey. Baik . Baik, jadi ulang balik. Jadi sesi pada hari ini ialah sesi berkaitan dengan Microsoft Teams, tapi kita cuba level yang tinggi sikit, iaitu bagaimana kita jadikan sebagai satu amalan dalam kepimpinan. Dan kita ada beberapa fokus, antaranya ialah hari ini memulakan Teams, hasilkan Teams, menambah keahlian anggota dalam Teams, kita buat rakaman dan kita proses rakaman tersebut sampai kita boleh upload ke YouTube kalau perlu . Dan yang kedua ialah fitur-fitur Microsoft . Di feature-featurenya Teams ni kita akan lebih detail lah. Yang lepas kita go kita lalu saja. Yang ini kita lebih detail. Dan seterusnya tuan-tuan . Dan seterusnya kita akan juga masukkan beberapa aplikasi-aplikasi Teams yang terdapat dalam Microsoft 365 untuk kita sesuaikan dengan keperluan kita lah dalam coaching kepada PGB. Dan akhir sekali ialah soal-soal dan jawapan lah, tanya-tanya jawab . Tapi walaupun sepanjang nombor 1 sampai nombor 4 tuan-tuan bebas bertanya macam biasa. Kita buat secara santai saja. Dan ingin saya maklumkan bahawa sesi ini kita rakamkan sebenarnya dah ada pun kat YouTube, tapi saya tak publikkan lah. Saya cuma buat secara private. Semalam saya buat test run dengan grup kulai. Ada masalah bila saya share dengan dalam YouTube itu dia tak keluar suara. Rupa-rupanya Encik Mansur ada sini kan, Encik Mansur? Encik Mansur? Ada. Okey, semalam puncanya yang menyebabkan dia tak dengar tu Encik Mansur, bila saya semak balik, rupanya bila saya add dia sebagai presenter, dia punya setting lah Encik Mansur, dia tak masuk. Dia pakai earphone. Jadi bila earphone tu suara tak boleh masuk dekat dalam YouTube tu. Itu yang saya dapat study lah. Jadi untuk hari ni saya tak pakai earphone, saya buka saja . Okey, baik tuan . Baik, kita boleh mula sekarang . Baik. Okey, ini kehadiran tuan . Kalau boleh tuan-tuan nak buat sekarang pun tak apa . Nak buat nanti pun tak kisah. Ambil gambar dulu pun tak apa . Jadi tuan-tuan nanti tak lupalah. Ya. Yeah. Tak nampak slide. Tak nampak slide? Okey, tunggu sekejap boleh. Tadi saya dah tunjuk, nampak kan? Okay. Oh, tak nampak . Tadi nampak, ni dah tak nampak. Okey, baik. Soalnya pun makin sayup-sayup je. Ni kenapa bunyi macam hujan lebat ni? Betulah, betul. Sekejap Tak nampak . Masuk, tutup pintu. Pre hujan takut, tak dengar. Ya, tutup pintu. Okey. Sudah sampai. Okey, nampak tak sekarang ni? Daftar kehadiran. Ya. Alright. Boleh semua? Boleh? Ada bunyi bising tak? Ada. Okey, boleh tak siapa yang pakai dua gadget tu jarakkan? Mungkin daripada tuan-tuan puan lah . Dia kalau pakai dua handset ke ataupun laptop, dia akan bunyi macam gitulah . Cuba jarakkan sikit lah. Kalau tu dia on 5 ni kan, kita belanja tu. Okey. Apa? Ada pun hujan kuat, laptop lagi, PC lagi. Nak dengar ni lah. Ni apa, penyarah punya ni tu. Okey. Baik, kalau tak bunyi tak apa. Encik Mansur macam hujan ni Mansur, tempat Encik Mansur . Okey, kalau masuk. Bukan tempat aku je. Tempat ni nampak macam hujan ni. Okey. Baik, okey tuan, ni kehadiran . Kehadiran ni catat ataupun ambil gambar. Okey. Untuk tujuan kehadiran. Sudah? Ya. Nak masuk email, nak masuk dalam Gmail tu e-date. Ini kalau ada e-date guna e-date lah.
Okey, eh? Baik, okey, sudah eh? Okey, baik. Kalau sudah, saya akan keluar sebab saya nak terus pergi kepada kita punya skrin. Kita akan lihat satu persatu lah kita punya sesi pada hari ini gunakan ya, yeah, ada nak tanya? Cuman, satu yeah. lagi. Okey. Kod I pembelajaran apa? Kod I pembelajaran ialah MYJ. Sekejap, MYJ. J. 6R. 6R. Ya, 6R eh. Semua huruf kecil eh? Semua huruf kecil. MYJ 6R. Ya, MYJ Johor 56R. Ada 5? Ada, 56. MYJ ya, 56R. Okey, okey. Okey eh. Baik. Alright. Tak apa, nanti saya akan beritahu juga nanti di ISSC eh. Baik, okey. Kalau dah ni saya tutup yang ni, saya tutup dulu sebab nanti kita akan buka balik. Okey, sekarang ni saya akan fokus kepada kita punya sesi, iaitu saya akan gunakan setting yang ada dalam saya punya desktop, tuan-tuan eh. Baik. Okay, saya share kat sini sekarang ni. Okay, ingat eh, bila kita gunakan Teams ni, bila kita nak share, dia offer kita 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 pilihan. Pertama, desktop. Desktop ni pula kalau kita gunakan screen sampai 2, ni yang mahir pandai lah eh. Dia akan keluar that screen 1, screen 2. Kemudian kita boleh gunakan paparan. Ya, ya. Tak, belum. Belum. Saya belum tunjuk lagi. Saya bercakap dulu, Jah. Sorry. Jah, saya bercakap dulu. Eh? Sabar dulu, Sif. Sebab saya nak tunjuk ni, kalau saya dah buka ni, tak nampak benda ni. Eh? Okey, jadi desktop, kita ada screen 1, screen 2. Lepas tu kita ada pilihan untuk window. Kemudian ada pilihan untuk PowerPoint. Kemudian kita boleh browse ni. Browse ni kita boleh pergi ke laman web. Ada whiteboard dan juga ada Microsoft Whiteboard. Eh? Sorry, ada apa ni, freehand by InVision. Dia sama macam whiteboard jugalah eh. Okay, sekarang ni baru saya nak share. Okay, saya sharekan sekarang ni ialah bahan dari saya punya screen. Okay, kalau tuan-tuan nampak punya screen sekarang ni, yang screen yang ada gambar apa ni, saya punya desktop sekarang ni, berjayalah, nampak tak sekarang ni? Tak nampak lagi? Belum. Okay, tunggu eh. Amat. Sudah dapat, sudah nampak belum? Belum lagi. Belum lagi eh? Coming. Okey. Ada tak ada nampak? Sebab saya bimbang bukan masalah lain. Dia kalau lain ni memang delay. Eh? Tapi kalau masalah teknikal dia tak keluar langsung. Eh? Okay, nampak. Sudah? Nampak desktop Cik Azman. Okey, kalau nampak tunjukkan lain. Eh? Lain tu laju perlahan, dia akan beri kesan. Okey. Encik Mansur, Encik Mansur. Ya, Man. Boleh nampak tak sekarang desktop saya? Ya, nampak, Man. Okey, baik, eh. Gambar kau lah, Man, atas desktop kau tu. Okey, baik. Mana? Kita tak nampak. Okey, baik, eh. Foto. Oh, foto ada belah kanan. Okey. Okey, tuan, eh. Baik, sekarang ni saya tunjukkan, eh. Okey, saya tunjukkan sekarang ni. Ini setting kita bagaimana kita nak memulakan desktop. Ingat, tuan, eh. Sekarang ni, kita sesi hari ni ialah kita sebagai admin, eh. Sebelum ni sesi kita ialah tuan-tuan sebagai peserta, eh. Senang. Peserta senang. Dapat link, klik. Kita masuk terus. Tapi sebagai admin, tuan-tuan perlu ada software ini, eh. Microsoft Teams. Nampak tak yang saya klik sekarang ni? Ini ni yang saya tunjuk sekarang ni. Dalam desktop ni saya tunjuk kat bawah ni. Ada satu ikon Microsoft Teams. Eh? Sekejap saya tengok ada pointer tak? Display. Sekejap eh. Tak ada pointer eh. Oh ni. Yeah. Ya. Ya, ya. Tak ada pointer. Ya. Ada lah. Sekejap eh. Tak ada lah. Tak apa, tak apa. Tak ada. Okey. Nampak tak kat sini sebelah kanan ni? Ada TeamViewer, ada Boost Note, ada Telegram, ada WhatsApp, ada Zoom, ada Microsoft Teams. Ya. Okey eh. Baik. Sekarang ni dekat Microsoft Teams ni, bila kita nak nak lancarkan ataupun kita nak settingkan sesi pertemuan, sama ada meeting yang biasa ataupun kita nak buat live event, kita klik kat sini, dia akan keluar paparan seperti ni lah. Saya klik sekarang ni, saya buat dua kali lah, saya dah klik sebenarnya. Okay, sekejap kan tuan, saya tunjukkan. Okay, dia keluar macam inilah eh, dia keluar macam ini. Ini sebab kita dah online.
Jadi semasa kita bincangkan peringkat asas hari itu, proses-proses ini semua kita dah belajar tuan eh, dah belajar dah eh. Okay, sekarang ni kita nak settingkan bagaimana kita nak adakan sesi, lepas tu bagaimana kita wujudkan team, kita wujudkan channel, kemudian daripada channel tersebut kita settingkan pertemuan dan kita share link eh. Ha, tunjuk ni. Ini pasal pertama saya lah. Okey. Jadi tuan-tuan eh, bila kita buka Teams, tuan-tuan kena ingat eh. Azman, ya. Tak nampak paparan desktop dulu. Tak, sekarang ni saya dah ubah kepada paparan Teams yang ada ada M, ada C, ha, ada doktor. Tak nampak. Tak nampak lagi? Tak nampak, tapi nampak je. Sekarang doktor nampak apa sekarang? Okey, muka sendiri tu. Okey, kalau berlaku tu doktor kena tekan jangan pin diri sendirilah eh. Jangan pin. Tak ada apa-apa pun. Okey, baik. Kalau gitu jap eh, saya dah paparkan ni. Okey, Cik Masu nampak apa sekarang Cik Masu? Nampak muka Dr. Nur Izzah. Seorang saja. Lepas tu nampak huruflah. Yalah, betul lah, betul. Okey, tuan-tuan eh. Kenapa nampak Dr. Nur Izzah saja? Sebab doktor ni dia onkan dia punya video. Yang M ni Mansur tak on kan. Yang C ni Siti Hajar. Siti Hajar pun dia pakai laptop kurun yang ke-20 eh. Aku mana siap pakai tudung. Okey. Lepas tu Hajar Nur Ezzah ni dia tahulah dia sedang masak kat dapur, nanti dia lari jadi tertutup video eh. Baik, tuan-tuan. Okey. Aku pakai seksi di mana boleh masuk ke bantal pasal. Okey. Okey tuan. Okey baik. Okey eh. Baik tuan. Bila kita buka Teams, dia keluar macam gini. Jadi apa yang kita kena buat tuan eh? Okey, sekarang ni lihat eh, dekat sini ada kalender. Okey, sebab kita package ni datang dengan kalender tuan eh. Kalau tuan-tuan gunakan LDL punya yang sekolah-sekolah dapat, dia tiada kalender. Tapi dia ada cara lain lah bagaimana dia boleh settingkan pertemuan. Okey. Sekarang ni saya beritahu tuan-tuan, untuk setkan pertemuan ni kita ada dua cara. Satu ialah meet now, satu lagi ialah kita set berdasarkan kepada kalender. Contohnya eh, ini yang benar, besok saya ada sesi dengan rakan SIP Johor. Eh, kalau SIP Malaysia nak sertai pun boleh eh. Tajuk saya besok ialah berkaitan dengan Google Form eh. Jadi saya apa saya buat, saya buka saya punya kalender kat sini, sebelah kiri ni. Saya pergi dekat tarikh 12 hari bulan. Saya klik dekat sini saja. Kita keluar satu menu kat sini. Kat sini ada add title. Jadi kita letaklah title kita. Katakan besok ialah e-pembelajaran. Okay. Okay. Berkaitan dengan apa? Iaitu Google Form eh. Google Form, tapi kita esok kita bukan sahaja Google Form saja. Kita ada advance sikit lah eh. Nah, kita ada add-on. Add-on. Lepas tu antaranya lah kita letakkan add-on eh. Ada add-on kat sini eh. Okay. Advance. Advance. Salah eh? Salah, dah betul lah. Okay. Dah betul lah. Baik. Add-on tu macam Pizza Hut. Tak, add-on ni sebenarnya bila kita ada account e-didik, dia berikan kita beberapa add-on secara percuma dengan penggunaan premium eh. Ingat eh, premium eh, bukan premium eh, premium. Contohnya kita boleh, ya, kita boleh setkan sijil gunakan AutoCAD ataupun aplikasi lain sampai 1,500 keping sehari. Eh. Kalau Google biasa, dia beri di sekitar 25 hingga 50. Jadi kalau ramai peserta katakan 200 orang, kita perlu 4 hari baru selesai. Jadi leceh. Jadi kalau kita gunakan e-didik, saya tengok memang dia beri sampai 1,500 sijil atau feedback yang kita boleh beri kepada kita punya peserta eh. Baik. Okay, kemudian kat sini tuan eh, dekat add required attendees ni, kena ingat eh, yang ini ialah kalau kita nak jemput orang itu sebagai presenter bersama ataupun sebagai facilitator, elok kita masukkan nama dia kat sini eh. Supaya apa? Supaya dia ni ada special sikit lah eh. Nanti dia senang nak masuk tanpa melalui lobby ya, dia boleh bypass dan dia boleh apa ni, dia boleh paparkan dia punya screen tanpa kita settingkan dia sebagai presenter dan sebagainya eh. Letaklah siapa-siapa tapi letak email eh. Contoh kat sini saya letakkan nama saya sendiri Isaac MANSAFII ya, eh. Dia kena email eh. Email yang betul lah.
ni at Gmail, ini akaun biasa. Okay. Gmail, azmansafi@gmail.com. Okay, dah ada eh. Kalau ada je, dia keluar macam ni, invite. Eh, saya invite kat sini eh. Okay, kita tekan Mansur eh. Mansur. Apa Mansur alamat? Wah, Mansur dah ada eh. Mansur dah ada alamat dia, saya klik aja eh. Ah, sudah-sudah ni ada Mansur eh. Ini orang-orang ni nanti tuan-tuan, fungsinya ialah dia ni dia masuk kalau kita settingkan untuk group, dia ni macam fesi penceramah, jadi dia ni boleh masuk tanpa melalui kita lobby eh, dia bypass terus eh. Baik. Okey, tarikh 12 hari bulan. Tak, yang lain-lain tu kita kena invite dia masuk eh. Kita kena buka setting baru dia boleh masuk eh. Tuan-tuan, yang ni kena kena lihat betul eh, sebab ni agak technical sikit eh. Sebab kita punya account ni account EDD. Lepas tu kita pula nanti peserta kita gunakan account Gmail, gunakan Yahoo, guna Hotmail, guna macam-macam. Jadi yang ini cara yang paling mudah dan lancar untuk orang masuk lah eh. Jadi kena beri perhatian eh. Okay. Okay, baik. Ya. Yeah. Sebelum pergi lebih jauh, tadi masa awal-awal you terangkan macam mana nak buka Teams tu tadi kan? Okay. Paparan tu gelap tadi dekat sini lah. Okay, gini. Sekarang ni masa saya dalam desktop saya dah ada Teams. Okay. So, setiap kali kita apa kata nak belajar ni, kita tak payah nak ikut. Okay, bila dah ada Teams dalam kita punya desktop, tu tak kita tekan link yang you beri setiap kali tu. Okay. Gini, doktor eh. Bila kita nak jadi host, kita kena buka daripada desktop. Walaupun kita boleh gunakan browser juga, tapi sangat-sangat perlahan. Jadi saya cadangkan kalau nak jadi host tu, memang download aplikasi dan kita lancarkan daripada desktop punya aplikasi. Ya? Yeah? Okay, tapi yang saya berikan link tu, itu doktor punya peranan sebagai peserta. Peserta tak susah. Buka kat mana-mana pun boleh. Eh? Itu bezanya. Okay. Sekarang ni saya nak tunjukkan kita ni sebagai admin, sebagai host untuk adakan sesi. Gunakan platform Microsoft Teams. Memang pilihannya kita nak lancar, memang kena gunakan aplikasi lah. Okay? Baik. Okay. Boleh eh? Alright. Okay. Alright. Baik. Jangan susah hati bila kita buka aja aplikasi tu, dia paparan sama macam gini. Eh? Tinggal lagi kita klik aja kat aktiviti ni, kat chat, Teams, assignment eh. Okay eh, tuan-tuan? Boleh? Boleh. Okay, boleh eh? Okay, baik. Okay. Macam dalam gua, Wan? Dalam gua? Ha. Okay, dalam gua ya. Okay, nanti saya ambil saya punya ear set eh. Sebab saya untuk makluman eh, sesi ini dirakamkan eh. Rakamkan sebenarnya masuk kat YouTube eh, tuan-tuan. Itu dah. YouTube. Tapi saya privatekan lah. Saya tak keluarkan. Sebab apa saya masuk YouTube? Sebab saya nak buat kerja sekali je. Saya buat, saya rakam, dia saya tak perlu download. Kalau saya gunakan Teams punya rakaman, dia masuk dalam Teams, yang boleh lihat hanya orang yang ada account EDD sahaja. Dia boleh akses. Yang lain-lain tak boleh. Jadi saya kena download. Jadi kerja dua kalilah. Ini yang saya faham. Jadi apa saya buat, dia masuk dalam YouTube, dia terus rakam dalam YouTube, dia simpan kat YouTube. Siapa saya nak, saya pergi jadi YouTube. YouTube dia kan open. Okay, sekarang masih bergema lagi tak, tuan-tuan? Clear tak sekarang? Okay, sembang okay eh. Baik. Okay, tuan-tuan eh. Saya teruskan lagi tu eh. Okay, baik tuan-tuan eh. Sekarang ni kita nak mengadakan sesi eh. Saya tunjukkan simulasi yang sebenar. Besok saya ada sesi dengan rakan SIP Johor dan kalau SIP Malaysia nak share pun saya boleh sharekan. Tak ada masalah. Iaitu e-pembelajaran. Tajuknya ialah Google Form. Levelnya advance sikit. Sebab kita ada add-on tambah-tambah beberapa elemen-elemen ya yang menjadikan kita punya Google Form tu dia lebih mudah untuk kita sesuaikan dengan keperluan kita sebagai SIP ya. Lepas tu yang kedua saya tambahkan kat sini, ini guest ni ini ialah optional saja, tapi saya mencadangkan perlu dimasukkan supaya kita boleh ada rakan co-pilot kita lah, sama-sama bantu kita nanti ya. Sebab dia ni ada akses yang sama macam kita lah eh. Kemudian tarikh masa, okey, cuma masa tuan eh, katakan sesi yang saya tetapkan bermula pada pukul 10.30. Saya cadangkan tuan-tuan setkan pukul 10 pagi dah start eh. Okey, tamat kita letakkanlah 12.30 eh. Mengambil kira kalau ada pertanyaan ke atau sebagainya. Okey. Sebab pukul 10 tu kita mula awal tapi tak bermula lagi sebenarnya eh. Jadi kita letaklah 12.30 ni tamat eh. Okey. Selesai ni, dia tanya kat sini,
adakah kita nak repeat sesi ini pada tiap hari ke, tiap minggu ke atau tiap bulan? Eh? Jadi kat sini tuan-tuan boleh lihat. Okay, nampak ni? Dia does not repeat. Kalau kita nak setiap minggu, katakan kita ada sesi laporan online, kita letaklah every weekday ke, daily ke. Ini kita boleh set sendiri. Tapi tuan-tuan, saya cadangkan gunakan custom lah. Sama ada everyday ke, daily ke, saya cadangkan tuan-tuan gunakan custom. Sebab bila custom ni tuan lihat dia tak ganggu kita punya apa, jadual keseluruhan harian. Lihat saya cancel dulu. Katakan saya set kat sini every daily, setiap hari. Jadi nanti masalah daripada pukul berapa ke berapa kita tak boleh nak tetapkan. Di sepanjang tahun tau. Ini untuk sepanjang tahun. Weekly sepanjang tahun. Monthly sepanjang tahun. Sedangkan kita nak buat, katakan sesi ni hanya berlaku 2 bulan aja. So kita tekan custom tuan-tuan. Custom ni kita repeat pada hari. Hari apa? Okay. Select date, kita tentukan hari apa dia akan berulang setiap hari. Lepas tu bermula bila dikatakan saya tetapkan pada hari sebelah hari bulan. Okay, letak sebelah hari bulan, katakanlah jangan ni tak boleh sebab kita nak setkan hari-hari. Kita letakkanlah 12 hari bulan contoh 12 hari bulan. Okay, kat sini nampak ni dia akan berlaku setiap hari apa ni, mulai 12 Mei. Okay, sampai bila? Sampai 12 Mei. Jadi kita ubah 12 Mei ni ubah nampak tuan ni start bila dan akhir bila. Yang katakan kita nak berakhir sampai bulan Jun. Okey. Kita tetapkanlah berakhir pada 16 Jun. Jadi dia akan berlaku daripada 12 sampai 16 Jun, lepas tu dia back to normal. Jelas tak? Jelas. Ya. Okey, yang itu jelas. Saya nak tanya soalan. Okay. Saya balik kepada yang kepala penerakan tu kan. Ya, macam mana? Tak dengar, dah putus tadi. Okey. Saya nak balik kepada yang laju, apa yang, sorry bukan laju, yang volume kondom kedua tu, yang ada kepala add tu. Add, ni. Ya, ya, okey. Atas tu kan? Ha, ya. Okey, saya nak tanya. Mm-mm. Andai kata kita masuk, kita nak meeting hanya dengan 10 member saja daripada sekolah itu. Okey. So, kita masukkanlah 10 email. Okey, ni tak sisi semua je, jangan salah faham Yang ini kita tak hanya tak, memang betul-betul. Okey, okey. Sekarang ni cadangan saya. Sebenarnya Boleh. Okey, saya nak mesyuarat dengan 10 orang je. Mm-hmm. Jadi saya letaklah 10 email mereka yang saya nak saya perlukan itu. Dan selepas tu saya tak perlu lagi nak share link dalam grup tersebut. Ya, tak perlu. Wajar tak? Betul. Okay, sebab apa aja tapi aja kena pastikan bila kita masuk nama dia ni kat sini, bila masuk nama kat sini sebenarnya nanti bila kita send aja dia akan masuk pada email orang berkenaan. Okey, ya betul. Orang berkenaan kena buka email sebab dalam email tu dia tanya adakah terima atau tidak, pasti tak pasti hadir. Dia kena jawab yes lah. Okey. Okey, ni jelas yang ni jelas. Okey, saya tak nak repeat lah ni Okey Baik, kemudian kat sini ini yang penting add channel. Jadi add channel ni kita boleh buat hanya setelah kita ada channel dulu tuan-tuan sebab tu langkah pertama kita buka Teams ni kita kena create channel dulu. Macam saya sekarang ni dah ada berapa channel? Nampak dah ada CMNC channel, ada ngaji channel, ada PLT, ini SIP SIC lah. Yang CMNC ni sebenarnya ialah coaching, mentoring, negotiating and consultation. Segabung sekali lah Kita kan CC boleh buat semua dah. Jadi saya masukkan ni untuk sekolah-sekolah yang bawah bimbingan saja. Yang ini grup ngaji ni dengan rakan pegawai, PLT ni SIC, ni Prisma Johor, Prisma Malaysia, SLC ni ialah semua PGB daerah saya lah. Yang akhir lah TS25. Sekarang ni kita kena create ni dulu sebelum kita add channel tuan-tuan Yang nak create ni sini kita dah belajar minggu lepas. Kalau masih tak mahir nanti last kita akan ulang kaji balik Itu channel Telegram kan? Tak, ini channel Teams. Channel Teams. Yang terbaru ada je mana? Baik, sekarang ni ini nama team Untuk maklumat tuan yang gambar keluar ni team.
dalam team ni ada channel. Jadi sekarang ni bila saya klik-klik dekat channel ni, saya pilih team mana yang saya nak libatkan. Okey, saya lihat sini. Oh, saya pilih SIP Malaysia. Okey. Saya klik dekat sini yang nampak ada anak panah ni. Ada ellipsis key ni. Dia keluar kat sini. Ini channel-channel yang saya dah ada. Jadi untuk besok, saya pilih E pembelajaran. Saya klik E pembelajaran kat sini. Okey, ingat eh. Bila kita dah klik saja E pembelajaran, semua ahli dalam team ini yang ada dalam channel ni, dia akan dapat email. Sebab tu saya katakan, bila kita register ahli lebih awal ni, sebenarnya kita mudah sikit. Dia akan dapat email. Okey. Baik, sekarang ni saya dah pilih E pembelajaran. Okay. Add location, abaikan. Tak perlu. Okey, yang ini tuan eh. Yang ini. Okey, tuan eh. Lihat, yang ini penting. Sebab yang ini kita nak berikan info kepada kita punya klien. Apakah sesi yang kita nak buat itu perkara-perkara yang akan dibincangkan dan sebagainya. Dia subtype kat sini lah. Atau agenda atau cara. Okey, atur cara atau agenda. Saya buat agenda lah. Agenda sesi. Okey, pertama katakan kita overview. Overview tentang Google Form. Okey. Kemudian kita lihat dia punya ciri-cirinya. Ini dia gunakan fitur-fitur sekarang ni, tuan dah diterima katnya dalam bahasa Melayu. GGF. Okay, lepas tu kita akan pergi kepada contoh ini saya buat berapa supaya nanti orang buka email dia nampak, oh nak bincang ini. Itulah tujuannya. Jadi mereka bersedia. Yang ketiga saya nak bincangkan ialah add-on. Add-on. Google add-on lah. Add-on Google Form. Dalam Google Form. Okey tuan. Baik. Selesai ni, kita boleh, yang ni tuan nampak ni, huruf ni kita boleh tebalkan, kita boleh highlight, kita boleh buat paragraf dan sebagainya tuan. Baik, selesai ni, yang ni tuan boleh ni lah, boleh explore sendiri. Ni sama macam Word je lah. Okey, ni undo typing, repeat typing, dia nak bantu kita lah. Okey, selesai ni. Okey, saya check balik supaya jangan silap. Betul ni tajuknya. Ini orang yang saya nak jemput. Okey, kalau kita buat sesi coaching and mentoring, katakan kita nak sesi tu pengetua guru besar akan bentang. Kita masukkan dia punya email supaya nanti dia terima aje dan dia boleh ada akses untuk dia paparkan dia punya screen lah ataupun PowerPoint dan sebagainya. Baik. Okey, lepas tu ni tarikhnya betul. Okey, kemudian dia bukan sesi yang berulang. Timnya betul dan ini agendanya. Selesai saya faham, saya setuju ni. Saya tekan send tuan. Send. Ingat tuan bila send saja bahagian channel dah tak diubah. Tak boleh ubah. Kalau katakan kita salah pergi channel, tak boleh nak ubah lah. Okey, baik. Okey, Cik Man. Ya. Yeah. Cik Man. Ya. Tadi Puan Ezra tanya pasal apa tadi, mungkin kita nak share apa email masing-masing tadi kan? Okey. Tadi, sorry ya, saya apa ni. Okey, teruskan. Terlepas. Okey. Okey. Email tu tadi katalah 10 orang yang kita nak libatkan, 10-10 sekali boleh masuk dalam bahagian yang atas tu tadi ke? Lagi ni, doktor. Sebenarnya yang bahagian ni, kita ya, hanya berikan kepada orang yang kita rasakan bahawa dia ni boleh bantu kita, boleh support kita. Kalau tak semua boleh, tapi penat lagi tu nanti kan? Tapi yang ni sebenarnya lebih sesuai. Ya, orang yang akan share bahan, yang akan jadi fesi, yang dia ada akses. Itu. Okey. Baik. Jadi orang yang dalam suara tu, kita invite je lah, lebih baik kan? Ya, betul. Ya, invite je senang lah. Invite lah. Alright. Okey, baik. Okey. Baik. Kalau tak invite pun tak apa, doktor. Sebab kalau kita dah buat team tadi, dan kita dah add mereka dalam team kita tu, sebenarnya bila kita buat setting macam ni je, dia dah dapat dah maklumat. Dia dah dapat dah maklumat daripada email dia. Okey tuan Baik. Okey, sekarang ni bila saya setkan send aja, dia akan terus pergi ke bahagian kalender ni tuan saya pergi kalender, saya pergi kat ni, saya pergi kat team dulu. Okey, so ada keluar tu. Ni bila saya send aja, dia akan keluar kat kalender ni. Ini dia. Sesi esok. Iaitu pada sekian tarikh dan sebagainya. Kita boleh ubah suai dengan klik satu ikon kat sini ni. Ada ikon kat sini tak apa. Klik saja. Lihat ini proses ni kena buat tuan bila kita dah send aja, kita kena buka balik. Okey. Ini insya-Allah lah ada rakamannya nanti kita boleh lihat Okey, tuan nampak kat bawah ni.
bila kita scroll ke bawah ni, scroll down bawah ni, dia ada satu menu kat sini. Join Microsoft Team Meeting. Eh, lepas tu ada learn about, more about team, ada meeting option. Okey, yang kat sini tuan, kita klik dengan dekat meeting option ni. Ha, ini kita kena buat sebab kita nak mudahkan peserta masuk. Tekan dekat sini meeting option. Okey. Ada dua pilihan, copy link atau open link. Kita pilih yang kedua, open link. Kita nak set up link sekarang ni. Kita tekan open link. Okey. Okey. Sekarang open link. Tuan-tuan tak nampak kan? Sebab dia pergi kat browser. Sekejap saya buka browser dulu. Okey, sekejap saya pergi browser. Okey tuan. Sekarang bila buka link aja, dia pergi paparan ni. Tuan nampak tak ni? Boleh nampak? Hello. Dia punya paparan macam tak betul sangatlah, dia besar. Sebenarnya kalau ikutkan kecil aja. Tak apalah, kita ni dulu. Okey, tuan-tuan scroll bawah, scroll ke bawah. Okey. Ini tarikh yang kita setkan tadi. Pergi bawah lagi. Okey. Dekat sini tuan dekat sini meeting option. Okey. Dalam keadaan default, dia kata who can bypass the lobby. Kalau keadaan default, yang boleh pass lobby hanyalah mereka yang ada akaun yang sama dengan saya lah, iaitu Edidik. Jadi yang ini kita kena buka, klik. Kita klik dekat everyone. Okay. Kita klik dekat everyone. Okay. Baik. Lepas tu pergi bawah lagi. Kalau tak dapat apa ni, tak ingat apa sebab ada video, tuan boleh lihat nanti. Lepas tu dekat sini dia kata always let callers bypass the lobby. Okay. Untuk maklumat tuan-tuan, cara bagaimana kita invite kita punya peserta, dua cara tuan. Hello, boleh dengar tak saya tuan-tuan? Hello? Dengar okey. Macam bunyi hujan kuat lah. Ni mangsa ke ni? Okey. Baik. Okey tuan yang ini. Always let callers bypass the lobby. Tuan-tuan sebenarnya saya yang ini saya tak pernah cerita sebelum ni. Di samping kita boleh invite peserta kita dengan gunakan link dan sebagainya ataupun email, sebenarnya kita boleh berikan mereka boleh kita invite dia dengan cara telefon, dia telefon kita untuk masuk. Yang ini kita yes je lah. Bagi mereka yang dah mahir, dia tahu. Kalau tak dapat cara link, dia akan telefon, dia akan masuk. Untuk masuk, join. Kemudian kat sini tuan. Announce when callers join or leave. Yang ini tuan-tuan kena aktifkan sebab setiap kali orang yang masuk dan setiap kali orang yang keluar, dia akan bunyi satu loceng lah. Kita tahu, oh ni masuk, ada orang masuk, orang keluar. Ini penting sebab kita nak tahu ada tak pertambahan ahli supaya kita boleh beri perhatian kepada mereka. Sebab bila masuk, tiba-tiba dah setengah jam bunyi ting atau bunyi lah, bunyi nada masuk, tandanya orang tu ketinggalan lah. Jadi kita kena beritahu lah apa yang berlaku sekarang. Okay, sekarang ni guru tak ada. Tak ada. Okay, yes. Lepas tu pergi bawah lagi. Lepas tu tanya, who can present? Nah, yang ini tuan-tuan, ini set yang default ialah everyone. Jadi orang yang masuk ni, dia boleh go there sana, go there sini, paparkan dia punya dan sebagainya. Jadi kita kawal dengan cara kita klik. Okay. Nah, kita klik. Dan kita setkan sebagai only me. Only me. Setkan sebagai who can present? Only me. Okay, lepas tu kita save. Ini langkah yang sangat penting untuk memudahkan peserta. Kalau tak nanti tuan-tuan susah juga kena tunggu kat lobby. Sebab kalau tak buat gini, setiap kali peserta nak masuk, dia kena tunggu kat lobby, dia tunggu kita invite masuk, baru dia masuk. Kerana apa? Sebab akaun yang berbeza. Kalau akaun didik, okey. Baik, okey. Baik, jadi itu yang berlaku apabila kita tekan pada bahagian apa tuan? Kita tekan pada bahagian meeting ni, option. Kita open link. Okay. Sekarang dah siap? Okay. Okay, sekarang. Ya. Yeah. Boleh. Hari tu saya dah buat ni kan? Haa. Lepas tu,
pada masa meeting tu ada salah seorang PGB saya tak boleh masuk. Okey. Saya agaklah. Saya agak dia guna yes punya account. Lepas tu saya nak bagi dia masuk saya tak pandai. Macam mana tu? Okey, siapa yang tanya ni? Nabiha. Oh, Puan Nabiha, okey. Nabiha. Puan Nabiha tekan yang ni tekan option eh. Yang mana? Tak nampak? Sekarang paparan ni saya sedang nampak tak saya punya mouse sekarang? Okey, saya sedang tekan option nampak ni, saya tekan option. Okey. Dia adakah puan Nabiha tekan yang ni, open link ni? Saya tak buat macam ni. Saya main try belajar kat YouTube kan? Tak boleh doktor. Saya buat melalui inilah. Saya buat macam join guest je. Tak boleh. Tak boleh. Itu saya kata untuk memudahkan Ali masuk, bila dah siap begini, kita tekan bahagian meeting option ni, kita tekan open link, nanti dia akan keluar satu browser dia internet macam gini. Macam tadi lah. Jadi kita set semua, ingat Pertama sekali kita kena setkan, sekejap ini paparan dia macam mana sikit dia lain dia. Sini dia kecil je ni, hari ni besar pula. Okey, kat sini meeting option ni siapa ini isu Puan Nubiha kat sini lah sebab sekarang ni kita kena set dia dalam default. Dia kata yang boleh masuk ni hanya people in my organisation, maknanya kalau email yang sama dengan kita. Jadi kita kena ubah kepada everyone. Okey, lepas tu yang bawah ni pula dia tanya kita kalau ada peserta nak masuk dengan cara telefon gunakan telefon yes, kita kena yes sebab kita tak tahu ada kepakaran masing-masing ni dia nak masuk guna itulah dia ada pengalaman. Kemudian announce yes. Cik Mat. Ya. Yeah. Tadi tu kan bila open link dia terus pergi kepada channel yang you dah send atas tu, betul tak? Open saya bukan open je. Tak open link tadi tu. Bukan open link. Saya sekarang tekan kat sini. Betul open link. Betul. Aku confused sebab apa confused nanti kan. Okey. Open link dia kan pergi kepada channel atas tu kan. Okey. Tetapi orang-orang yang marhain macam kami ni tak ada channel macam Cepan kan. Aja. Channel tu dia tak ada kena dengan channel sebab ingat bila kita buka team ini kita dah belajar pasal satu itulah. Bila kita buka team kita mesti kena create team dulu. Okey? Lepas kita create team, kita buat channel. Jadi siapa-siapa yang dah buka aplikasi Microsoft Team ni, dia mesti dah ada team, dah ada channel. Jadi tak ada isu lah kita tak ada channel ke apa. Kita buat sendiri sebenarnya. Cuba Cik Man tekan balik open link. Okey. You tekan open link, dia kan keluar channel yang you tulis pada add channel tengah-tengah tadi tu kan. Okey, open link Open. Tekan open link. Okey, open link. Okey, yang keluar channel yang tekan pelajaran tu kan. Tak. Dia aja. Okey. Biasa buka aja dia keluar macam gini. Ini dia paparan dia. Inilah paparan dia yang tunjuk tadi tu. Ini. Tinggal lagi saya. Now you tekan meeting option, open you and open. Inilah. Ini kan channel you tadi tu yang tengah-tengah you add kan? Kan? Yang mana Yang ini ke? Yang tengah. Ini je? Ya, betul. Okey, saya jelaskan ya. Okey, saya jelaskan ya. Sebenarnya masa kita isi ini dulu isi kan? Okey. Yeah. Kita send, bila kita send dia akan masuk dalam kalender. Ini tak timbul lagi ni. Kalau kita tak masukkan channel, kita tak send, dia tak keluar lagi benda ni, dia tak keluar. Dia keluar bila kita dah send, lepas tu kita semak dekat kalender, macam ni saya ulang balik. Kat sini, bila kita dah tetapkan, kita dah send, dia akan keluar satu kita punya sesi lah ni, dia dah booking Kita klik dekat sini. Klik kat sini, barulah link tu ada kat bawah ni. Alright. Baru kita tekan dekat sini Jaman. Open link Thank you Jaman. Alright. Sorry aja kalau saya tak jelas. Baik. Tak, saya yang tak jelas dan you jelaskan. Okey. Baik. Ini yang berlaku pada Puan Nubiha bila dia tak setting begini, orang memang kena tunggulah bukan seorang gua kalau kita buat sesi cara terbuka, susah kita nak menunggu
Okay, sebab tu kalau tuan-tuan ikuti channel digital ataupun EDD, mereka ada team. Satu team monitor kemasukan, satu team baca, dia team dia eh. Satu jaga YouTube dan sebagainya. Jadi mereka kerja dalam satu pasukan lah. Tapi kita seorang-seorang ni multitasking lah. Ya, ya. Yeah, yeah. Cik Man. Ya. Yeah. Walaupun email dia tu saya dah masukkan hantar apa, join as guest tu. Email dia tu saya dah send. Dia still tak boleh masuk eh kalau dia pakai, kalau kita tak buat everyone tu. Saya cuba yang lepas tu boleh masuk. Tak ada masalah. Saya dah add dulu. Sebab saya dah guna email yang sama tapi dia tak boleh okay. Masuk. Okay. Kalau gitu. Tapi, saya tak buat macam Cik Man ajar tadi lah. Puan Novia. Saya dapat jangka lah. Isunya ialah bila Puan masuk kat situ. Kan? Dah send pada dia. Dia tak buka email. Dia tak jawab yes ke. Tak dapat masuk ke. Bila kita hantar email ada risiko eh. Risikonya ialah kalau dia tak buka email tu, dia tak jawab, dia anggap dia tak nak ada. So team tak rekodkan dia sebagai ahli kita. Ada risiko. Ada risiko sebenarnya kalau kita buka email. Sebab tu kalau boleh kita buat cara yang terbuka lah macam ni eh. Okay, baik. Dah selesai eh. Boleh saya teruskan? Okay, dah teruskan ni. Okay, bila kita dah dapat ni, barulah yang join Microsoft Meeting ni dah aktif ni tuan eh. Okay, sekarang saya klik kat sini. Saya nampak ni, saya klik, saya blok ni eh. Ni. Saya warnakan sikit lah eh. Warna kuning sikit. Yang ini. Okay, ini penting eh. Ini yang kita nak berikan dia link. Okay, ingat eh. Bila kita dah setkan jadual pada hari ni, kita nak berikan link itu kepada pihak yang kita sasarkan. Ada dua cara. Pertama, orang yang kita type kat sini sebagai kita punya guest, special guest kita akan terima email, dia kena jawab. Dia tak jawab pun dia tak boleh masuk. Yang kedua, kita yang mahir lah dia boleh gunakan telefon ni, ada langkah-langkahnya lah eh. Tapi cara tu tak popular lah di Malaysia ni, US mungkin popular eh. Okay, baik. Sekarang ni kita dah siap ni. Ni dah siap eh. Saya klik kat sini. Baru saya tekan copy link. Dekat bawah ni boleh buat juga eh. Tapi saya tak nak cubalah. Saya biasa buat kat sini eh. Join Microsoft Teams, saya copy link kat sini. Okay. Okay, dah copy eh. Okay, dah copy ni tuan. Kita nak pastekan terus pada Telegram boleh. Oh, tapi nanti dia panjang sangat eh. Jadi, untuk itu, okay, saya tunjukkan cara-cara dia. Kita gunakan apa disebut sebagai apa nama tu? Pemindik kepada URL ni, ada nama lah, shortener lah eh. Saya gunakan tini eh, tini ni simple aja eh. Tini ni eh, tini URL ni eh. Ya, yeah. Dia ni simple sangat eh. Okay, dah siap ni. Tapi saya tanyakan tentang login lah eh. Login, sebab bila login ni dia akan simpan rekod eh. Contoh di sini saya rekod sebagai saya, nama saya ni. Okay, lihat eh. Ya. Ya. Dia berfungsi macam bibit juga ya. Macam mana doktor? Ini. Dia berfungsi macam gigi juga ya. Ya. Dia berfungsi macam gigi, dia berfungsi macam bit.ly, sama saja. Okay. Tapi dia software. Dia software free. Saya suka okay. Ni sebab dia ringan lah, dia tak berat eh. Sini kan. Okey. Ini nampak okay. Tuan eh? Ini okay. Rekod kita eh. Ni rekod yang saya buat setakat ni ada 3 buku surat. Ini kita tahu berapa orang klik eh. Yang paling popular ialah TRMZ ni, kita boleh check lah apa ni eh. Ada 488 klik eh. Ada 600 klik. Kita boleh rekod tu sajalah. Okay, sekarang ni kita nak buat yang baru. Saya tekan dia UAL ni, ada homepage. Tekan UAL. Ini kalau tuan-tuan ni lah eh. Tuan-tuan boleh pilih lah apa pun yang tuan-tuan suka eh. Okay, pastekan link yang panjang kat sini. Jadi sangat panjang tuan-tuan eh. Sangat panjang eh. Dengan EEDBE tak faham kita eh. Tekan shorten. Okay, kat sini nampak kan dah siap eh, iaitu Tini CC V6 MOS eh. Okay, apa saya buat ialah saya copy link dan saya simpan dulu. Saya suka simpan dekat ni lah eh, dekat saya punya notepad eh. Okay, simpan kat sini eh. Okay, link ni saya akan simpan. Kenapa? Sebab nanti bila ada sesi, saya akan berilah eh. Okay, Ctrl V. Okay, saya simpan lah ni eh. Okay, saya simpan ni untuk sesi tu. Okay, saya tutup. Lepas tu tuan-tuan boleh juga forward gunakan email, Facebook ataupun Gmail, WhatsApp. Contoh hari ni saya nak gunakan
Saya WhatsApp saya tak popular sangat lah. Saya tak pandai eh. Okay. More. Boleh tekan lagi. Tengok ada Telegram tak? Saya Telegram saya banyak lah eh. Ada Telegram eh. Contoh saya nak share link ni dalam Telegram. Saya masuk dalam SIP Johor punya Telegram eh. Ni cara lain lah eh. Daripada T ni kita direct terus eh. Okay. Kita open dalam Telegram desktop. Okay. Dia dah keluar sekarang ni. Saya pilihlah SIP Johor. SIP Johor official. SIP Johor. Okay, ni dia. Okay. Dah keluar pun ni eh. Dah keluar eh. Nampak? Dia terus masuk sini. Saya hanya tinggal send saja eh. Tapi orang tu pergi pinga lah. Ni apa benda Azman ni? Eh? Ada apa benda ni kan? Nanti kita ni lah eh. Kita setting semula. Kita boleh delete. Tuan-tuan tahu kan? Telegram boleh edit kan? Maklum tak tuan? Tuan-tuan, maklum tak? Maklum. Ah, maklum eh. Boleh edit kat mana, Encik Man? Kat sini saja eh. Kat sini. Tekan sebelah kanan. Kita edit kita punya apa ini. Kita punya startup yang kita update ni. Yang kita hantar ni. Tekan edit. Lepas tu kat bawah ni kita type lah. Type supaya kita boleh betulkan yang salah dan sebagainya eh. Oh. Okay, okay maklum eh. Okay. Lepas tu tanda light eh. Tapi saya delete dulu lah. Takut nanti diorang panik pula. Pula cerita ni eh. Okay, delete for everyone. Okay, baik. Saya tutup balik. Okay, sekarang ni itu proses bagaimana kita nak sharekan kita punya link eh. Okay. Balik. Ada lah nak tanya setakat ni? Okay, proceed. Okay, proceed eh. Okay, selesai. Bila selesai, kita tunggu. Ingat eh, bila kita dah buat apa-apa ni tuan eh. Bila dah buat apa-apa ni, kita dah ubah suar, letak link dan sebagainya. Jangan lupa update, send update eh. Supaya orang yang kita tagging dia sebagai guest seperti ini ataupun kita punya member dalam grup yang sedia ada, kita dapat berikan yang terkini lah, send update eh. Okay, selesai. Nampak eh, ini sesi yang dijadualkan esok. Okay. Maka saya, kerana lama tuan ni, kerana lama pusing ni eh. Sayang. Okay, triknya senang aja. Kita pergi kat team balik. Pergi kat team. Lepas tu kita patah balik kat kalender eh. Supaya dia cepat sikit eh. Nampak dah siap. Okay. Buku. Jangan kejap. Okay. Baik. Izzah tu apa dia? Main dengan cucu pula. Baik tuan-tuan. Boleh? Okay. Selesai aja. Pada hari kejadian yang kita set tu. Teams akan hantar mesej kepada kita. Depend kepada yang kita setting. Saya letak biasanya 10 minit atau 15 minit sebelum sesi. Supaya tidak terlupalah eh. Jadi tuan-tuan nanti pastikan bila kita dah set tadi pukul 10, tuan-tuan bukalah pukul 10 eh. Buka 10 kita buka aje. Biarkan kita punya peserta masuk. Nanti kita nampaklah satu bunyilah lonceng ting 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 masuk. Okey, bila cukup quorum kita boleh mulakan sesi eh. Baik. Okey, setakat ni ada nak tanya tuan-tuan? Okey. Ya, okey siap so. Masuk teruskan. Yang kau add aku sebagai guest tu fungsi sebenarnya apa? Aku lupa dah tu. Fungsinya Encik Mansur lepas ni nak masuk, Encik Mansur kena buka. Kena buka email, terima jemputan sebagai guest tadi tu. Jadi lepas ni Encik Mansur boleh masuk tanpa melalui bypass eh. Encik Mansur ni dianggap awal macam VIP lah. Ya, VIP lah, special lah sikit eh. Gitulah eh. Okey eh. Baik. Okey tuan eh. Selesai je ni, maka tugas kita selesai. Jadi kita tinggal monitor je lah. Monitor eh. Contoh monitor macam hari ni. Kita tengok. Okey macam ni eh. Ni sekarang nampak ni hari ni. Sekarang sesi kita separuh jalan eh. Sekarang pukul berapa dah? Dia dah separuh eh. Saya target sampai 12:30 eh. Ada separuh jalan. Eh. Tapi sebenarnya saya start tadi awal eh. Awal sikit lah 15 minit. Tapi pun lambat sebenarnya. Saya biasa setengah jam lebih awal saya dah mula eh. Okey. Nanti tuan-tuan eh, akan keluar macam ni. Nampak tak? Join. Eh? Masa ni saya dah join, tak ada masalah lah. Eh? Nanti tuan-tuan, bila buka aja, tekan join eh. Macam ni dah nampak ada ikon, video kan. Sedang sesi sedang berjalan lah. Eh? Baik. Okey. Ada tak nak tanya sebelum saya tunjukkan pula fungsi yang kedua. Ini ialah fungsi meeting tuan eh. Fungsi meeting yang standard. Yang biasa kita buat dengan tujuan untuk berkolaboratif dengan kita punya klien lah, peserta-peserta kita. Dia boleh capai 250 orang sesi eh, bagi satu masa eh, 250 orang. Eh,
Walaupun dalam dalam kita punya team tu, kita boleh add sampai 1,000 orang, tapi pada satu-satu masa yang boleh masuk hanya boleh 250 orang. Siapa yang lambat biasanya bila kita klik, dia buat bodoh je tak boleh masuk mana-mana. Dia sistem tak allow kita masuk. Okay? Sebab itu kalau tuan-tuan sertai kumpulan DC ataupun kumpulan EDD, bila dia buat sesi, dia akan buat sekali dengan YouTube. Sebab YouTube ni boleh boleh masuk sampai 10,000 lah. Dia bebas. Okay? Ya. Yeah. Bila lain merah tu dah sampai tempoh dia, dia automatic stop ke? Setakat ni saya tak tak berlaku gitu. Dia teruskan juga. Okay. Tak ada masalah. Baik. Okay tuan eh. Okay. Sekarang ni saya nak tunjukkan pula setting yang kedua tuan eh. Ini setting kita sebagai presenter ataupun kita nak adakan meeting eh. Meeting. Yang saya nak tunjukkan yang kedua ialah kita sebagai live, kita nak buat live event. Live event berbeza dengan meeting standard. Live event ni biasanya kalau kita nak buat satu sesi yang penyertaannya sampai 10,000 orang eh. Setakat ni saya difahamkan untuk live event ni dia boleh yang boleh sertai kita ialah seramai 10,000 orang dan masa diberikan dalam 4 jam secara berterusan eh. Kemudian kita boleh buat 15 sesi serentak tuan eh. Katakan di PPD kita, PPD dengan pengetua guru besar eh, gunakan kita punya account eh. Dia buat satu sesi dengan katakan 2,000 peserta. Lepas tu timbalan pula 2,000 peserta, dia boleh sampai 10,000 daripada 15 sesi yang serentak berjalan eh. Walaupun satu account. Sebab tu team sangat popular lah setakat ni lah eh. Sebab dia boleh sampai 10,000 eh. Okay, mid tak boleh pasal. Mid pun hanya 250 orang eh. Baik, jadi untuk sampai 10,000 dan saya dapat info eh daripada rakan-rakan mengatakan bahawa pada tempoh PKP ni sampai 1 Julai dia punya penyertaan yang dibenarkan untuk satu-satu live event ialah seramai 20,000 orang. Tuan-tuan eh. Maknanya satu negeri boleh buat sesi eh. Kalau perlu eh. 20,000 orang. Okey, baik. Okey. Jadi saya nak tunjukkan macam mana kita nak buat live event. Live event ni fungsinya ialah kalau kita menggunakan orientasi kuliah, iaitu kita nak memberikan amalan terbaik eh. Tiada pertanyaan-pertanyaan, tak ada bising-bising eh. Jadi kita tak ada penonton sebenarnya. Kita cuma add beberapa orang aje yang kita anggap sebagai kita punya fesi lah eh. Nah, caranya begini tuan eh. Katakan saya nak buat pada 14 bulan. Okey. Saya harap ada kat sini. Okey. Sekejap. Sini new meeting. Oh, nampaknya tuan EDD hanya. Oh, tuan-tuan eh. Minta maaf tuan eh. EDD tak bagilah tuan eh. Dia tak ada kat sini. Okey, EDD tak bagi eh. Live meeting tak ada. Okey. Boleh saya buka ni. Live meeting tak ada tuan-tuan. Minta maaf tuan eh. Dia ada dalam program, dalam software lain. Kalau kita beli, dia punya 365 ada. Tapi EDD ni tak ada eh. Tengok, tak ada. Eh, new meeting, dia cuma meeting aja eh. Ni meeting aja, tak ada tuan eh. So saya tunjuklah. Okey, setakat ni kita boleh buat meeting tuan eh. Yang 10,000 tu maknanya kita kena belilah dia punya aplikasi lah. Kita beli laptop baru. Laptop baru. Sekarang ni saya difahamkan tuan eh, Joy apa eh? Joy nama komputer tu Joy. Yang Joy tu dia berikan Microsoft 365 percuma. Yang itu mungkin ada lah eh. Okey. Tuan-tuan, okey. Okey, Mak. Ya. Yeah. Joy pun sentara ke dengan jenama-jenama macam Acer ke, Lenovo ke? Sentara ke? Saya tak tahu sentara. Saya pun pelik juga jenama mana. Tapi dia punya center nampak macam dekat Slim River ke gitu. Perak lah. Cikgu Romi gunakan. Ya, tapi dia punya ciri dia memang hebat tu. Canggih sebab depan semua dia gabungkan antara Chromebook dengan laptop. Tapi dia gunakan prosesor Celeron lah, tapi bagi saya untuk tujuan mengajar boleh lah. 1600 dapat macam-macam lah kan. Tapi saya tak berani lah, tapi dia offer jugalah 1599 eh. Okey, baik eh. Itu memang pasaran Cikgu Romi tu. Yelah. Saya nampak kalau nak order dari Perak lah. Dia datang dari Perak eh. Okey, baik tuan. Ya, dekat Kelantan.
Okey, selesai ya sekarang ni. Okey, selesai. Kita dah settingkan pertemuan. Kita tinggal tunggu kejadian saja ya. Okey, sampai hari kejadian, kita nak anjurkan sesi ya, tuan-tuan. Okey, saya tunjukkan tuan-tuan. Ini yang Ezra tanya tadi. Ini yang saya katakan tadi bahawa sebelum kita mulakan sesi, kita kena create team dulu kat atas ni. Ada kat atas ni ada join or create team. Kita klik kat sini dulu. Kita buat team ya. Pilih yang ni ya, create team ya. Baru kita boleh adakan team. Ini kita dah pelajari pada sesi sebelum ini. Ini untuk setting manage team switch view. Saya sebenarnya ingat kita ada yang live streaming. Tak ada pula. Yang ni paket ni tak ada. Didik tak bagi. Okay. Baik. Okay. Sekarang ni kita dah siap dan kita nak lihat pada hari kejadian kita nak buat macam mana. Okay. Jadi untuk itu tuan-tuan. Pada hari kejadian, bila kita nak buat sesi tu macam biasa tuan kita kena klik yang Microsoft Team Microsoft Team ini. Bila keluar je, okey tuan-tuan terus pergi dekat bahagian kalender ni. Okey. Dekat sini pada hari berkenaanlah pada 12 bulan ni akan keluar kat sini perkataan join Kalau tak join pun tuan klik je. Klik kat sini. Bila klik sini nanti dia akan kat sini meet now. Bila kita dah klik ini contoh begini. Okey ni ada perkataan join atas ni. Tekan join. Sekarang nak tekan pun boleh juga tapi tak ada apa-apa lah kosong ni tak ada orang Okey, jadi kat sini tekan join Baik. Jadi bila join tu kita tunggulah kita punya peserta Kita tunggu kita punya peserta dan paparannya akan keluar seperti inilah Seperti ini Okey. Lepas tu dekat sini kita galakkan kepada peserta kita. Beritahu dia lah kalau boleh masuk aje kita minta dia mute dia punya mikrofon. Sebab kita tak tahu suasana dia bagaimana Lepas tu dekat sini tuan-tuan ingat ada more action. Kita klik dan kat sini kita boleh lihat sebaik-baiknya tuan-tuan buka dulu. Katakan sesi kita 10.30. Tuan-tuan buka pukul 10. Tuan-tuan settingkan dulu kita punya device. Sama ada dekat sini dari segi tengok sebelah kanan Dia keluar macam ni. Adakah mikrofon kita, speaker kita berfungsi. Volume macam mana kita boleh besarkan supaya mereka kalau boleh maksimumkan lah biar dia kontrol sendiri biar dia kuat. Kat sini saya menggunakan speaker dan mikrofon yang ada dalam laptop saya. Tapi malangnya saya punya ni tiada kamera tak adalah Okey, ini setting penting tuan untuk mengelakkan daripada mereka tak dengar kita Baik, selesai setting kita tekan lagi titik tiga ni. Okey, kemudian kita okey, kat sini ada meeting note tuan Meeting notes ini siapa nak guna biasa yang sesuai guna ialah presenter lah yang menjadi attendee kita mana sempat nak apa menaip kan ini ialah sebenarnya untuk peserta dia boleh mengambil nota masa kita cakap dia ambil nota okey kalau kita buat boleh tapi nanti semua nampak apa catat dan ganggu view untuk kita punya screen jadi tak disyorkan untuk kita lah ini lebih sesuai untuk peserta. Okey, ini inter full screen. Saya klik tuan-tuan lihat apa bezanya. Dia full screen ni dia tiada orang gambar pun tak ada tak nampak semula nampak dia hanya screen saja ni lebih nilah Kata orang tu lebih luas view-nya dan lebih banyak maklumat boleh dibaca dilihat Baik, saya buat biasalah exit supaya saya nampak tuan-tuan kat sini Okey, tapi kalau tuan-tuan buat sesi secara online, cadangan saya tuan-tuan setkan view lah supaya mereka boleh yang kat YouTube tu boleh nampak dengan besar ni inter full screen dia bezanya tak nampak je lah orang bawah ni Okey, lepas tu tekan lagi apa tuan-tuan kat sini. Ni caption tuan-tuan caption ni setakat ni dia boleh baca hanya dalam bahasa Inggeris dan bahasa Sepanyol sajalah. Kalau tuan-tuan klik juga dia akan keluar. Tapi tuan-tuan lihat nanti baca bahasa Rusia akan dicatatkan lah dia tak boleh baca sebenarnya. Okey, dia nampak bahawa tu. Okey, but you are about solution. Dia baca dalam bahasa Inggeris tapi kalau tuan-tuan speak in English so they can understand and the system will inscribe what we said word by word. Nampak ni? Okey, sangat canggih lah dan kita boleh trace balik dan kita boleh simpan untuk rujukan kita nota tu Okey tuan Baik ini kita offline tuan kalau kita gunakan bahasa Melayu kita off saja sebab dia tak boleh baca pun nanti ganggu kita punya audience Kemudian keypad ini biasa ini saya katakan tadi kalau kita nak bukan kita lah peserta tu dia nak masuk
sesi kita dengan cara telefon. Senang je kat sini. Katakan saya telefon Encik Mansor. Encik Mansor, nombor telefon Encik Mansor? Kosong? Alaman? Apa nombor telefon kosong? 012-783-7789. Jangan angkat Encik Mansor eh. Kalau angkat nanti dibising eh. Okey, saya boleh call dia lah. Tapi saya rasa kalau sini, kalau call ni putus ni eh. Ha, ni kalau call ni putus eh. Ni contohlah tuan-tuan eh. Kita buat di luar lah eh. Ya. Alright. Kalau saya tekan sini, jangan tekan eh. Ini kalau saya tekan putus kita. Ya, saya tengok kalau kat sini. Okey, betul lah. Okey. Nah, itu biasanya yang dibuat oleh peserta lah kepada kita eh. Bukan kita eh. Okey, kita nak panggil orang buat apa. Orang tu panggil kita untuk kendaraan masuk. Dan kita let in dia boleh masuk lah eh. Okey, baik. Okey, kemudian ni saya senang rakam. Okey, beritahu rakan-rakan peserta bahawa bila kita rakam ni, mereka jangan rakam eh. Bila peserta rakam je, rakaman kita akan terputus. Ini end meeting. Kalau kita nak tamatkan meeting, sama macam fungsi yang ni lah. Yang ni hang up eh. Ini turn off incoming video, kita boleh control. Kita sebagai host, kita boleh control video-video masuk lah. Tapi biasanya dia boleh buka balik. Dia boleh buka balik lah. Mula-mula je dia akan tak ada video tapi dia boleh buka semula. Okey, baik tuan-tuan eh. Baik, ini bagaimana sesi kita berjalan. Okey, sekarang ni kita nak tunjuk pula bagaimana kita share bahan tuan-tuan eh. Boleh? Okey. Tuan-tuan eh, dekat bahagian tengah ni, sekarang ni saya sedang share. Saya sedang share saya punya screen ni, seluruh screen saya share. Seluruh screen share. Okey. Jadi kalau saya stop sekarang ni, screen ni akan hilang lah eh. Saya stop eh. Stop. Okey. Okey, sekarang nampak gambar rakan-rakan lah. Mana yang buka video lah. Okey, nampak rakan-rakan eh. Okey. Sekarang ni saya nak paparkan paparan lain. Saya tekan balik kat sini, share ni. Lepas tu dekat sini dia keluar. Okey, tuan-tuan ingat eh. Dekat option kat sini, dia ada tanya kat sini, include system audio. Yang ini tuan-tuan kena klik eh. Supaya nanti kalau kita buka YouTube, kita buka apa saja kita punya apa tu sharing, dia akan dengar apa yang ada dalam laptop kita. Macam kes semalam ni yang saya buat dengan pensyarah daripada Pusat Matrikulasi Pahang, yang ini saya tak klik atau dia tak klik eh. Tapi rasanya dia lah sebab dia yang share eh. Dia yang share, dia tak klik. Jadi apa yang berlaku ialah suara saya kuat, suara dia tak ada. Itu yang Cik Mansur komplain lah. Suara tak ada, suara tak ada. Okay. Ya? Cik Man. Ya. Yeah. Sekarang ni paparan kosong ke? Paparan ni kan ada DI, ada HE. Ada include, ada hitam lah, kosong lah. Lepas saya AS saja ya. AS? You lah. Okey, jap eh. Oh, saya saja eh? Okey, jap eh. Saya tadi buat paparan jap eh. Saya masuk balik eh. Okey. Okey, saya masuk balik. Okey, Dato' sekarang nampak apa? Nampak tak DIHEMNS? Tadi nampak ni sekarang ya ni dah nampak dah DIHEMNS. Okey. Okay. Tadi untuk orang doktor, bahagian sharing ni tadi saya tutup sebab saya keluar tadi sebenarnya eh. Okey. Saya keluar sharing eh. Okey. Baik, saya nak tunjukkan iaitu bila kita sharing tuan-tuan eh, sharing ni tekan yang tengah ni. Okey. Bila saya tekan sekarang dia akan keluar lah. Tapi saya nak tunjuk kat sini ialah kalau kita tekan sharing, dia akan beri option kepada kita window mana yang nak dikongsikan. Sama ada screen, window ataupun PowerPoint ataupun juga dia ada browser dan juga beberapa aplikasi yang dah ada eh. Contohnya ialah whiteboard. Okey. Baik. Tuan-tuan eh, sekarang ni saya nak tunjukkan. Dalam sesi ni katakan tuan-tuan ada keperluan untuk minta koci kita yang share bahan tuan-tuan eh. Okey eh. Baik. Apa yang kita kena buat ialah kita tekan dekat bahagian show participant kat sini. Okey. Okay, kat sini kita nampak rakan-rakan kita yang masuk. Semua bagus-bagus eh. Berdisiplin semua eh. Sebab offkan mikrofon semua. Tapi jangan tak buka nanti bila saya tanya eh. Baik. Katakan saya nak minta seseorang untuk berkongsi bahan eh. Katakan Najah Nur Ezzah kat sini eh. Okey, saya tekan aja more option kat sini. Lepas tu saya kalau nak pin, saya pinkan dia dulu. Tak pin pun tak apa, tapi kalau pin baguslah. Sebab orang nampak Puan Ezzah fokusnya. Saya tekan kat sini. Okey, ajar Ezzah dah keluar kat sini. Okey.
Lepas tu saya pergi dekat Haji Azhar balik kat sini. Saya tekan dekat sini make a presenter. Okay. Make a presenter. Maka secara automatik lepas ini Puan Haji Azhar boleh dah present something. Okay. Begitu juga katakan saya. Haji Azhar nak cuba ke? Mana dia? Tak payah Man. Dia sibuk dengan cucu. Dia tengah main tangan dia tu. Pandai kau Haji Mansur. Okay, sebab Haji Azhar ni banyak nanya saya lah. Dia kata tu buat tak keluar dan sebagainya. Okay Azhar. Okay sekarang ni saya akan benarkan Haji Azhar. Ingat kat sini ada menu mute participant. Okay tuan. Kalau tuan-tuan buat sesi. Lepas tu tuan-tuan nampak kat sini ni kawan-kawan kita ni semua ni. Tiba-tiba ada dalam kalangan senarai ni. Dia punya ikon tu macam ada gelombang macam ni lah. Haji Azhar cakap ni. Jadi tuan menunjukkan bahawa kebisingan datang daripada situ lah. Atau punca suara. Nah, kalau kita tak pin Azhar, kita akan nampak siapa yang bising tu dia akan keluar. Dia akan beri signal. Jadi apa kita buat? Ini langkah kita lah nak suruh dia mute. Kadang-kadang dia pun tak tahu macam nak mute ke, dia kalang kabut kan. Cara terbaik lah kita pergi kat orang itu. Kita mutekan dia. Tekan mute. Kita boleh mute dia dari jauh. Ataupun kalau ramai-ramai, kita tekan mute all. Semua senyap lah. Tapi bagi mereka yang dah mahir, dah biasa dia faham. Dia akan mutekan. Lepas tu bila nak tanya, baru dia tekan mute. Dia unmute. Okay, sekarang ni saya unpin Haji Azhar. Saya tak unpin balik. Nampak dah ramai-ramai. Katakan saya minta Haji Azhar untuk share bahan. Haji Azhar dah sedia? Cikman, saya guna phone. So, saya tak ada okay, bahan. Okey, baik. Okey, siapa yang boleh, siapa nak demo macam ni? Okey. Ini. Dr. Izzah. Okey, saya saya bukan apa, BIPIN ni kita tahu kepada rakan-rakan lain. Okey, sekarang ni Dr. Izzah nak share. Okey, maka saya akan tekan ini. Saya akan berikan make a presenter. Okey. Dia akan keluar menu, dia kata change who can present. Okay, saya pun setujulah change. Okay, baik. Okay, sekarang ni Haji Azhar, Dr. Azhar dah boleh untuk share. Jadi Dr. Azhar tekan saja yang tengah punya sharing. Tekan kat tengah-tengah tu. Yang kat mana tu? Dia dekat bawah tu, ada panel. Yang ada arrow ni atas tu? Ya, betul. Tekan situ. Okay, tekan situ. Yang sini saya punya dia dim lah. Dim? Okay, saya okay. Boleh tak sekarang? Still dim. Tak aktif. Tak aktif, sekejap eh. Okay, sekejap. Sebab saya dah aktifkan Dr. Azhar tapi pada masa sama saya masih paparkan saya punya. Itu yang dia tak boleh eh. Okay, make a presenter. Okay, sebab semula. Okay, Haji Azhar cuba buat balik ni. Okay. Okay. Baik, okay. Okay, baik. Okay, sebelum tu eh. Baik, tuan-tuan eh. Okay. Sebelum kita pick mana-mana present peserta untuk present, kita kena keluar dululah. Katakan saya present tiba-tiba saya nak beri laluan pada doktor. Saya sedang paparkan saya punya, dia akan dim. Jadi saya kena keluar dulu, lepas tu boleh tekan yang sharing saya lantik Puan Dr. Izzah untuk sharing. Okey, sekarang ni doktor sharing, tekan tengah-tengah. Okey dah? Dah. Kat bawah tu dia keluar option kan nak screen cap. Okey, tuan-tuan saya beritahu tuan-tuan kalau tuan-tuan tak biasa dengan Teams, tuan-tuan tekan je screen sebab screen ni dia akan follow kita, mana kita gerak dia ikut. Kalau tuan-tuan tekan window, kalau dah expert, window ni kita hanya tentukan window mana saja nak dipaparkan. Masalahnya ialah kalau kita tak mahir, kita tak tahu window mana nak keluar, nanti orang tak dapat tengok mana satu. Jadi kalau boleh untuk peringkat awal latihan ni, gunakan skrin dulu eh. Okey, ajar doktor tekan dekat skrin. Okey. Dah eh? Okey, sebelum tu. Okey, baik. Ya, sebelum tu tanya. Sekarang ni saya berada di screen share. Okey. Apa yang saya nak share tu masih lagi tak buka. Kita tak minimiskan, boleh eh? Boleh tak apa. Dia kalau kita minimize pun boleh ataupun dia ganggu atau kita kena buka bila term kita baru kita nak buka kan. Tak apa dah. Bila kita pilih screen entire screen tak ada masalah. Tak ada masalah. Dia akan ikut kita lah, kita nak besarkan boleh, kecilkan boleh Okey, doktor okay. dah pilih screen. Jangan lupa yang ada bahagian audio tu doktor ketik Atas tu ada audio kan? Audio mute. Tak dekat bila kita tekan dekat display tu
dia tunjukkan screen window kan. Okey, atas desktop dengan window. Ah ya, yeah, yang itu doktor tick supaya dia on. Tick salah satu eh. Eh tak doktor, kat atas tu dia ada supaya dia saya tak apa, boleh doktor bacakan dia punya ayat dia. Ayat yang selepas activate tu, arrow tu ke bawah dah ready lah kan? Dah ready, okey. Sebenarnya ada paparan bawah tu, screen share, ada kotak, ada macam gambar laptop. Okey, okey, okey. Okey, doktor. Tekan situ kan? Tekan satu. Tapi atas dia tu, doktor. Atas dia tu, okay, ada satu tick note tau. Supaya kita nak rakam audio dari laptop kita. Okey, sekarang ni saya tak nak rakam. Okey. So sekarang ni dekat paparan saya ada share your screen, your entire screen. Ya, yeah, entire screen, betul. Okey, lepas tu buat apa? Share, okay, ya, klik kat sini, kita share. Ya, betul, share, betul, baik. Okey, share kan sekarang? Okey, okay, lihat eh. Okey, sekarang ni saya nampak dah bila berubah warna pada screen kita ni lah. Saya nampak doktor punya. Tapi sekarang ni doktor screen. Tapi saya tak nampak kan, yang saya tak nampak sendiri. Ya, tapi sekarang doktor kena, sekarang ni doktor kena buka dokumen, apa-apa dokumen. Sekarang ni doktor nampak. Yalah, saya tak nampak. Jadi saya kena macam mana tu nak membolehkan saya cari apa yang saya nak buka. Doktor buka macam biasa. Tekan dekat folder. Saya nampak doktor tekan browser tu, saya nampak. Saya nampak doktor tekan browser bawah tu kan. Doktor boleh tekan video, PDF. Cuba doktor tekan dekat PDF tu. Apa keluar? PDF. Ya, okay, PDF eh. Dia keluar PDF. Gitu je. Jadi sebelum kita. Cik Mat. Ya. Tetapi apa yang macam doktor nak share tu, dia mestilah benda yang dah ready open lah eh. Boleh tak kalau dari file baru kita nak buka? Boleh. Tak ada masalah. Sebab dia ikut kita. Kita nak buka apa. Tapi okay, bila kita buka file, tak seronok lah. Sebab apa, orang akan nampak apa benda file kita penuh ni kan. Kalau cara ni kan dia tak nampak, dia nampak ni je lah. Okay. Cuba doktor buka mana-mana doktor. Satu. Okay. Ni saya tengah browse ni. You nampak? Nampak. Saya nampak. Okay, saya pergi dekat sini lah, kita share minit curai. Minit curai eh. Okay. Apa ni? Not available eh? Itu doktor punya doktor punya dokumen lah, tak tahu. Okay, apa nanti saya beri ni pula kejap. Buka yang boleh buka. Nanti. Okay, kejap. Okay, kita cuba tengok menu PBB. Oh, dia keluar gini lah. The file you are trying to open is no longer available and cannot be opened. Itu menunjukkan dokumen tak ada dalam laptop, doktor. Buka lain. Dah. Okay, nampak? Saya boleh baca sebiji. Okay, cuba doktor, stop doktor. Jangan pegang apa. Okay. Saya tak tengok saya boleh kontrol. Saya tak boleh kontrol sebab apa saya tak boleh kontrol. Saya bukan presenter. Ya, saya bukan presenter. Yes, teruskan. Okey. Doktor buka lah, terangkan benda dia. Okey, berapa markah dapat dah betul tu? Apa betul? Oh, betul ni markah 100% lah sekat ni. Tak dapat. Apa sahabat? 50% baru. Okey, kita tunggu sampai habis. Okey. Next. Baik, okey. Okey, browse. Okey, browse lah, tengoklah. Ini contohlah. Doktor boleh buka. Dengan kadar speed yang macam ni, you all tengok dia laju ke atau slow? Dia sama doktor. Dia depend kepada kelajuan. Dia kadang-kadang doktor punya internet laju, saya perlahan, dia slow lah. Okay, apa-apa pun kita agak-agak lah Tapi biasanya dia tak lari daripada 8 saat. Tak ada masalah lah bagi saya sebab saya dah buat setakat dia dah 4 minggu dengan PGB, tiada komplain, tak nampak, tak ada lah, tak ada, okey. Technical dia. Dia tak lagging. Dia tak lagging, yes. Very on time. On time. Lepas ni nak ke mana? Okey, dah doktor dah share kan? Lepas tu doktor kata saya nak awak boleh tak nanti pergi kat Google Drive ni, isi maklumat ni. Doktor macam kita boleh paparkan macam mana kita buat kerja kepada orang lain lah. Dari step-step ni, dari dokumen satu ke dokumen lain. Jadi tujuan coaching kita tu memang lancar lah. Dia lebih kepada paparan sajalah. Kalau dokumen itu boleh diedit, contohnya dalam Google Drive, kita buat satu dokumen PowerPoint misalnya, dia boleh on time, dia boleh buat sesi dengan kita. Ingat tak masa kita buat Google Meet Advance yang saya gunakan gunakan apa tu? Whiteboard. Kan masing-masing cuba kan? Yes. Ini pun boleh buat sama. Ini pun boleh sama. Dia ada whiteboard dia sendiri.
yang tadi kata nak masukkan dalam Google Drive, mm-hmm. maknanya selepas habis baru masuklah kan. Okey, sekarang sekarang doktor kan? Tak perlu. Sekarang doktor tekan browser yang Chrome tu, tekan yang tengah-tengah tu. Bawah-bawah. Chrome ni. Ah ya, yeah, tekan. Ha? Tekan. Okey. Ha? Jap eh. Ha. Okey, tekan browser yang okey tekan sebelah kanan doktor. Dia ada dua window tu, tekan sebelah kanan. Right. Okey, buka satu window. New window. Sekarang ni saya ada dua yang terbuka kan? Okey, tapi tak apa. Kalau doktor tak pasti, tekan je new window. Biar tiga window pun tak apa. Atas. New window. Ya, yeah, tekan je new window. New window. Yeah, alright. Okey. Jadi doktor boleh buka dokumen dalam Google Drive. Jadi kita boleh buat boleh collaborative on time secara live dengan mereka. Buka lah ya. Itu apa? Google Drive. Okey, tadi kan. Mm-hmm. Tadi tu saya fikir tak boleh buka apa file tu tadi sebab mungkin saya simpan dia dekat disk D tau. Ya, betul. Oh, mesti sebaiknya yang ada dekat yang kita tengah operate sekarang ataupun kita letak dekat desktop Dalam sebaik-baiknya kalau nak mudah doktor supaya mereka tak tengoklah file kita banyak tu, kita terus keluarkan dulu lah, keluar macam ni lah doktor buat banyak-banyak ni kan. Saya nampak ada video tu, ada apa lagi tu, ada R, okay, macam-macam ada tu, macam-macam resipi pun ada tu, nampak ada resipi tu? Mana ada, bukan resipi lah, resit. Baik, okay, ada tak pertanyaan tuan-tuan? Okay, satu ke mana ni? Okay, tak apa, ada. Okay, Cik Mat. Ya. Yeah. Nak tanya. Silakan. Yang new incognito window tadi tu untuk apa? Okay, new incognito ni, katakan sekarang ni doktor, saya sedang buka satu akaun saya Okay, saya lepaskan Okay, doktor sekarang ni saya boleh ambil balik Saya buat stop sharing dia. Ya, tak stop sharing pun saya boleh ambil. Saya boleh take over lah ni saya take over lah. Kita sebagai kita boleh boleh tarik balik ini berkaitan dengan incognito, bagus untuk latihan tuan katakan saya buka satu file kat sini. Satu file kat sini tuan sekarang ni file ni saya sedang untuk lama-lama ni saya gunakan StreamYard ini StreamYard tuan ni sesi kita sedang berlangsung ni tapi keluar macam gini pula saya tak tengok tadi ni kan dah keluar macam gini Baik. Jadi apa yang kita buat katakan kita sedang buka satu akaun kita gunakan email edidate dan kita pada masa sama nak buka satu akaun lain yang contohnya saya tadi sebagai admin, saya nak tengok saya sebagai peserta untuk team kan. Saya pergi kat sini, Incognito ni, tujuannya ialah kita nak mengelakkan daripada akaun kita tu crash dengan akaun yang sedang dibuka. Sebenarnya ada cara-cara dia lah yang kita boleh atasi tapi teknikal sikit, tapi cara paling mudah banyak orang guna ialah kita gunakan Incognito ni, iaitu kita browser biasa kita buka akaun edidate, browser lain kita buka akaun lain. Contoh kat sini tuan saya buka Gmail yang lain katakan saya buka Gmail lain, saya sign in dia tak akan crash jadi lancar lah katakan saya gunakan akaun Gmail Baik tuan-tuan, saya tunjukkan sambil tu saya boleh tunjuk nanti macam mana saya add diri saya tadi sebagai salah satu orang yang dijemput untuk esok jadi saya pergi kat email saya Gmail kalau saya tak gunakan Incognito ni, saya pergi kepada akaun Gmail baru, maka saya akan terputus terutama kalau kita gunakan Meet dia akan terputus tuan-tuan dia terputus sebab dia anggap kita log out, automatic kita log out sebab kita tak boleh ada dua akaun sekejap Okay, sekarang ni tuan lihat ini sesi yang ini email lain ni saya kena keluar dulu. Send out. Saya nak tunjukkan tuan di mana saya add tadi dari team dia keluar macam mana yang ini tuan-tuan nanti kena beritahulah PGB Okay, use another account, saya masukkan account tadi email ni. Next. Sekarang ni saya ada dua account, satu edidate, satu lagi account lain. Dan dia tak memutuskan saya punya sesi tuan lihat ni keluar ni lagi keluar I see ni Gmail bukan Gmail dia Azman Safi'i siap sign out salah banyak sangat akaun tuan
Saya kenapa banyak akaun ni sebab dulu dia dia boleh bagi satu email 15 gig aja, itu yang kena buat banyak-banyak eh. Okey, saya type yang lain ni salah tadi eh. Iaitu Azman Safi'i. Ha ni eh, ha ni betul eh. Next. Type kita punya inilah eh. Kita punya password. Okey, ha ni. Jadi kita dengan Incognito ni kita tak perlu sign out eh, terutamanya bila ada aplikasi tu yang memerlukan kita kita buka dua akaun. Okey, nampak ni saya dapat dua jemputan daripada e pembelajaran daripada team eh. Apa saya buka sekarang ni, apa saya buat sekarang ni, saya buka. Okey. Ha, sini nampak eh yang saya type tadi, saya buat demo tadi. Dia keluar macam gini. Lepas tu dia kata dia jemput kita lah. Lepas tu ada download ni nak download bahan eh. Jadi apa kena buat ialah sekarang ni saya dah dijemput sebagai guest eh. Ha, jadi nampak tak? Bila ada guest ni, dia tanya saya, adakah kita akan ada? Yes, maybe, no. Jadi kalau orang tu tak buka, ha, itu yang berlaku pada penubah eh. Dia mungkin dah beri, tapi dia tak buka, jadi dia masih dianggap tak setuju datang ke apa eh. Jadi saya kena yes lah. Ha, yes okay. Eh. Ha, yes. Okay. Hijau eh. Ha, jadi inilah ikut menghitung eh. Bagus masa kita buat latihan. Okay. Latihan. Okay, baik. Ada soalan lain tuan? Okay. Ya, kalau yang new window tadi boleh setakat kita guna Google untuk buat carian macam tu je lah. Supaya dia tak crash eh. Dia tak crash. Ya. Yeah. Satu lagi doktor. Dalam kadang-kadang kalau kita gunakan orang punya laptop eh. Galakkan okay, gunakan ikut itu sebab kita nak pakai orang punya. Takkanlah dia dengar ada online kita nak suruh dia sign out. Satu. Yang kedua. Okay. Bila kita gunakan Incognito ni, dia tak akan tinggalkan trace. Eh? Dia tiada rekod. Jadi kalau kita selamat. Jadi kita tak perlu risau kita punya dia track balik ke ikut. Tapi kalau kita baik-baik kan, manalah tahu kita pakai orang punya tak kenal kan. Eh? Jadi pertama tak ganggu dia, yang keduanya kita selamat. Incognito lah. Okay, baik. Ini okay eh. Okay. Satu lagi teman. Pastikan masa kita handover tadi, adakah kita macam saya dimaklumkan yang you nak take over ataupun kita sendiri sebagai presenter kita kata okay sampai sini. Dia punya saya keluar tu macam mana? Tak perlu. Saya automatik saya boleh paparkan saya punya doktor terkeluar terus eh. Sebab kita sebagai kita sebagai apa? Kita sebagai admin host ni kita ada power lah sikitlah, ada power lah eh. Rasalah. Okay. Kalau saya jadi host saya seorang. Saya nak keluar habis kan. Jadi kaedah dia kita terus klik X ke? Atau ada kaedah apa dia punya menu dia yang kita kena keluar cara and to set up a live event, it's pretty simple. So what we're going to do to set up a live event is let's click on calendar video on the left hand side. If you don't see calendar here by default, you could also click on the button video ni. And you should be able to add calendar from down here. Now I'm going to go ahead, I'm going to click on calendar, and here's my calendar for the week. Now up in the top right hand corner, you see this option that says new meeting. Now if I just click on that. Saya untuk malam doktor saya pakai dua screen. Tapi ada satu tadi YouTube terbuka eh. Okey baik. Okey, baik. Boleh saya teruskan apa tu ulang balik doktor soalannya? Hello. Okey doktor boleh teruskan? Apa soalannya doktor? Saya ulang balik eh. Ha okey. Okey tadi satu kaedah tadi you override saya sebab you host kan. Okey baik. Ha. Okay. Now saya sendiri host, saya nak tamatkan cara saya nak keluar daripada apa yang saya share tu tadi, ada tak cara yang cara yang betul lah supaya kita tak main terjah aja nanti kan ada sangkut sana sini kan? Okay doktor. Nampak tak sekarang saya sedang tekan sekarang ni dekat sharing ni? Nampak sekarang ni? Dekat paparan saya sekarang ni DI je. Betul lah. Okay, okey kat bawah DI tu nampak tak yang saya punya mouse sedang gerakkan tu? Ada sharing tu kan? Okey saya punya apa yang paparan yang you gerak dengan yang saya dia overlap tau. Overlap?
Jadi saya tak boleh nak gerak-gerak. Saya anggap-anggap yang saya nampak je lah. Okay, sekarang ni saya nampak your mouse ada tulis button stop sharing. Ya, yeah, kan? Okay. Inilah saya kata butang yang mana doktor boleh kawal sharing. Sama ada kita nak stop sharing ataupun kita nak sharing. Contoh saya stop sekarang Saya stop sekarang ni. Uh-huh. Apa yang keluar ialah dia akan pergi ke paparan. Ini paparan ni ialah paparan team ni. Paparan team yang hitam ni ada DI. Kenapa DI? Sebab DI tadi saya sudah pin pada DI. Dr. Izzah Jadi apa saya buat ni sekarang ni. Saya pergi kat sini peserta. Saya cari nama Dr. Izzah kat sini. Okey ni pin kan. Saya klik kat sini. Saya unpin dia supaya semua nampak lah. Okey sekarang ni dah ramai kan. Okey. Jadi sebenarnya itu cara bagaimana kita nak share. Hanya kat bahagian share ni saja doktor. Ha ni share ni kita tekan share ni nanti dia keluar menu desktop apa kat menu tu ada desktop, ada window, ada PowerPoint, ada browse, ada whiteboard kan. Doktor kena pastikan pilih mana yang sesuai tapi untuk permulaan saya cadangkan biasa-biasa dulu desktop jelah Macam tadi dia senang, dia ikut kita tapi dekat atas menu tu dia ada include sistem audio yang itu doktor klik ini sebab apa nak ini kalau tak nanti doktor share kata ada video. Video tu kita saya tak boleh dengar sebab doktor tak setkan untuk dikongsikan Nampak gambar? Suara tak ada audio tak ada audio. Tapi kat mana saya tak nampak pun. Saya nampak paparan sini sekarang ni AS. Tak memanglah. Memanglah sebab saya tak share apa-apa ni. Ini benda ni hanya nampak bila doktor tekan share. Tadi macam doktor buat tadi ni, tekan share, kan? Dia akan nampak betul. Okey? Baik. Boleh saya ulang balik tak? Sebab tadi kan dia saya nak tengok macam mana nak tutup sebagai host tu. Boleh? Okey, boleh. Okey. Doktor ingat dekat bila doktor tekan share tu nanti, dekat dia akan offer apa nak share kan? Desktop, window, PowerPoint, browse, desktop, whiteboard. Okey, atas dia doktor sebelah kiri. Atas tu sebelah kiri tu dia ada include system audio kena tick okey. Baik Saya sebelum ni saya tekan screen share akan dalam komputer saya ada desktop/window. So saya tekan desktop jelah atas desktop tu nampak tak ada satu butang kecil? Itu klik include system audio tu tick dulu. Include system audio. Tunggu dia keluar ni tau. Bila saya tekan yang paparan yang komputer kecil tu, terus keluar tak, doktor. Share your screen. Tak, doktor jangan tekan dulu. Tekan dulu dekat share tu. Dekat atas share tu, dia ada desktop kan? Ada saya window. Cancel lah. Okey. Okey, lagi sekali. Okey, ni share. Okey. Okey, lepas tu dekat dekat bahagian desktop. Nampak tak desktop tu? Okey, atas desktop tu nampak tak ada satu macam satu menu. Include system audio. Oh no, komputer saya tak ada ayat tu. Tak ada tak ada tak apa. Saya tak pasti. Tak ada yang ada ni lah yang macam button komputer je. Okey tak apa. Okey cuba tu buat. Ni okey. Okey. Itu yang terus share your screen. Okey share, tekan share. Share. Okey. Okey. Okey, dia keluar lah. Dah keluar balik dah ni. Dah keluar. You nampak? You tak nampak kan? Doktor nampak apa yang doktor nampak lah. AS kan? Saya nampak AS. Sekarang ni doktor punya paparan ialah paparan desktop tu sekarang AS. AS. Cuba doktor pergi kat browse lain ke atau dokumen lain kat bawah tu. Saya nampak macam-macam ada bawah tu kan? Itulah dia. Sebab dia sekarang ni dia paparkan apa yang ada pada kita punya screen ya. Okey, katalah kita nak pergi pindah yang lain pula. Kita nak show, kita X je lah ni, kata. Okey tak? Ini sekarang ni, boleh. Ya, betul. Pangkah dia. Betul. Betul. Ya, betul. Kita carilah yang share. Ya, betul. Okey, PowerPoint. PowerPoint sebabnya, PowerPoint yang biasa kita dalam bentuk PowerPoint ataupun PowerPoint yang dah jadi slideshow ataupun PowerPoint yang dah di-PDF kan? Saya tak pernah cuba pula tapi biasanya kalau nak share tu, saya biasa buat yang dalam biasa punya tu. Nanti kita tekanlah apa namanya slideshow. Dia akan besar juga. Tujuannya, tujuannya kita boleh betulkan balik. Tapi tu ikut masing-masing lah. Ada orang suka dalam slideshow. Tapi slideshow ni, kita tak ada nak betulkan. Ini sijil keluar. Dah sijil keluar sijil.
Okay lah. Tapi saya tak nampak yang PowerPoint saya dalam dalam desktop tu lah. Tapi tak apa. Mm-hmm. Maknanya sebaik-baiknya biar PowerPoint yang kita biasa tu biar dia macam tu je lah. Ya, yeah, itu terpulang kesesaan kita lah. Saya biasa suka dalam bentuk yang biasa. Eh? Supaya kita boleh betulkan, boleh tambah. Ya, ya, betul lah. Eh? Kalau tak ada, saya ingat kalau tu lebih kita PDF. Okay. Lebih mudah kan? Kalau doktor nak buka pun boleh sebenarnya sekarang ni. Doktor buka je macam dia buka dokumen biasa. Dokumen biasa kat mana tekan saya nampak ni? Tekan my computer. Nampak tak my computer sebelah kiri je doktor tu? My computer, my computer. Sebelah kiri. My computer. Saya nampak sekarang my computer tu. Sini. Okay, klik kat situ. Okay, ada okay. Buka. Buka yang mana nak buka. Buka lah desktop ke, LDP ke. Okay, cari PowerPoint. Dan semua PDF ni sekarang ni. Kenapa dia jadi gitu pula? Sebab doktor buka PDF ni. Doktor pergi dekat ni. Pergi dekat D, data. C. Pergi kat my computer. Masih computer tadi. Okay. Browse. Klik kat my computer. Tekan dekat desktop. Dia keluar tak? Okay. Tadi saya kumpulkan semua tu. Okay, tekan dekat D. Doktor tekan dekat D. D. Dekat D? D. Itu rasanya PDF semua tu. D ni D saya lah. Dia ya. PDF sikit. Oh, tak adalah dia. Kejap. Saya tak tahulah kat mana doktor simpan dokumen. Yang ini kita kena tahulah di mana file kita ada tuan. Supaya kita boleh paparkan. Okey. Kalau tak ada dekat. Okey, doktor. Jap, doktor. Saya nampak masalah doktor inilah. Pasang tak dekat my file name tu. Dah sebelah kanan tu doktor setkan PDF. Nampak tak? Dekat file name kat bawah-bawah sikit bawah tu, bawah atas butang open. Nampak tak? Okey. Kat situ kan doktor dah setkan PDF. Jadi dia akan paparkan PDF sajalah. Jadi kena all file lah. All file. Ada lampak. Okey carilah batu PowerPoint. Okey. Lepas tu apa jadi? Kita dah tunjukkan tu nak keluar. Doktor dah klik Nak tengok juga Tak kata nak tunjuk. Jap. Cuba lah ya. Di sekian nanti. Okey, doktor kena betulkan balik sebab itu dia dalam bentuk PDF. Selagi doktor tak. Itu kena betulkan . Katalah saya ambil ni lah Okey. Boleh tak? Kenapa dia keluar gitu? Acrobat Reader. Saya tak pasti doktor ini doktor punya. Masalah komputer Komputer, tak ikut komputer. Doktor pakai Apple ke? Tak. Acer. Sebab itu boleh tak masalah ni. Okey doktor, tapi jadi keadaannya gitulah doktor Keadaannya gitulah. Okey. Ini dia pergi. Mana kita? Ya cancel lah. Okey baik. Cancel. Okay. Stop sharing ke? Boleh stop sharing? Kuatnya saya dah habis. Okey. Ataupun 5K 3KL. Jadi kita buat stop sharing. Lepas tu kita sambung lah. Ya. Stop sharing betul. Alright. Okey baik. Okey itu sebagai peserta lah. Okey saya ambil balik. Saya akan paparkan saya punya screen lah Okey Baik tuan-tuan. Baik. Okey, saya nak kongsikan beberapa fungsi berkaitan dengan kita punya Teams ni. Okey tuan Saya nak kongsikan beberapa perkara. Yang ini saya kena buka yang tadilah ni. Okey tuan Dekat paparan ini saya akan setkan dia untuk exit full screen. Lepas tu saya kena pergi kat team. Saya nak share kat sini ada 8 perkara yang tuan-tuan kena biasakan diri apabila kita bekerja dengan Teams. 8 perkara ni 8 tip penting lah tuan-tuan berkaitan dengan bahan-bahan yang kita kongsikan Baik, saya mulakan yang pertama sekali dengan email. Untuk itu kita pergi ke Teams ni tuan team ni. Ini team ni ialah kita punya ini disebut tiles, tapak kita di mana kita nak mula bekerja lah. Iaitu adakah kita bekerja atas platform LLC ke, Prisma Johor ke atau apa-apa Katakan besok saya ada perkongsian dengan SIP Malaysia. Saya ada team semalam Saya pergi dekat PLT Kulai. Kat sini aktiviti yang telah berlaku ini saya beritahu Ini cara bagaimana kita nak melihat aktiviti-aktiviti yang telah berjalan apa yang berlaku
post berapa banyak kat sini, kita berrekod eh. Ha, ini ada rekod apa kita buat eh. Semalam saya ada mesyuarat PPD, ini tak jadi eh, tak jadi mesyuarat, salah. Saya pergi kat TS25 lah. TS25. Okey, kat sini saya boleh tekan psikologi. Okey, ini saya ada sesi iaitu dengan rakan-rakan elit. Okey, lihat eh. Ini bila kita buat sesi dan kita rakamkan, selepas tamat sesi je, rakaman tu akan disimpan di sini tuan eh. Simpan di sinilah eh. Apa yang kita nak buat sekarang ni ialah, katakan saya nak email seseorang daripada ahli saya eh. Saya pergi kat sini. Ini tanda ellipsis ni. Klik kat sini, kita tengok member kita eh. Nak tengok member kita berapa ramai. Manage team pun tak apa, manage team eh. Tekan manage team dulu. Oh, tak ada member lah. Saya kebanyakan tak ada member eh. Saya keluar lah. Saya cari ada member eh. Saya nak tunjuk macam mana kita boleh email dia eh. Okay, saya kata yang banyak member ni dekat sini saya rasa eh. Okay, saya ada teams. Okay, ha ni. Saya boleh lihat kat sini member, manage team. Okay. Eh, tak ada member juga. Oh, ada 48 orang eh. Saya punya member kat sini, PGB. Saya klik kat sini. Member ni, okay. Saya boleh, ni kita nak manage eh. Kita boleh tentukan orang ini sama ada sebagai member atau owner eh. Ya, kenapa yang ini boleh member, yang ini boleh guest saja? Sebab yang member ni, dia ni gunakan akaun EDD. Yang guest ni dia gunakan akaun lain, dia kekal guest lah. Eh, sebab tu tuan-tuan kalau boleh ada akaun EDD supaya kita boleh ownership, jadi kita boleh tukar eh. Okay, ini member saya. Lepas tu saya boleh tambah lagi lah. Kemudian kita boleh email, okay, ini manage team, kita add channel, add member, kita nak tinggalkan, ini edit, ini get link to the team, ini untuk manage tags eh. Sekejap eh, email address, go to channel. Okay, baik. Sekejap eh, saya nak tunjukkan kat sini general kot eh. Dia ada email, ni tuan eh, ni tuan eh. Ini, katakan kita nak email seluruh ahli dalam SLC ni, yang saya dah daftar eh, dengan syarat dah daftar dulu eh. Saya nak emailkan dia tentang ada sesi dan sebagainya. Saya tekan kat general ni atau kat sini, ni tak ada eh. Tak ada eh. Dekat general, kita klik ataupun kat sini ada tak sini? Oh tak ada. Dia cuma ada, oh dia ada eh. Okey nampak eh. Dekat channel tuan eh, saya ulang balik. Dia dekat channel. Channel general ada, Google Classroom ada, team. Katakan saya nak email kepada Google Classroom punya member, saya klik kat sini. Saya get email address. Eh, saya klik sini. Okey. Ini kalau kita nak hantar email secara besar-besaran lah, seremas kita nak blast email lah kepada semua ahli eh. Okey, kita klik situ, okey. Kita copy email ini. Lepas tu macam biasa kita pergi kepada Gmail, kita gunakan alamat chat itu, nanti dia akan hantar kepada semua member kita tuan eh. Contoh kat sini, katakan saya ambil lah eh, dan dah sedia ada ni, saya buka sekejap tuan eh, saya buka satu Gmail. Eh, katakan saya buka Gmail kat sini. Katakan saya buka eh. Contoh eh. Saya dah copy tadi email. Saya dah copy email. Lepas tu saya nak emailkan kepada semua member saya tadi eh. Okay. Okay, saya gunakan Gmail biasa pun tak apa. Eh. Lepas tu saya macam biasa nak hantar email. Saya tekan compose. Okay. Dia akan loading lah macam biasa eh. Lepas tu, sekejap eh, lambat sikit. Kat sini saya pastekan alamat tadi lah. Eh, Ctrl V eh. Nampak dia akan hantar email ni kepada seluruh ahli, tajuk percubaan eh. Dia tahulah eh. Okay, jangan buka email ni eh. Ini sekadar percubaan sahaja eh. Bila saya hantar tuan, saya boleh macam biasa eh, kita boleh hantar dengan kita punya apa? Kita boleh kepilkan attachment file kat sini dan sebagainya. Kita send eh. Apa yang berlaku ialah seluruh ahli dalam grup itu akan dapat email. Seluruh ahli ni, semua dapat ni eh, semua dapat. Okay. Clear tak setakat ni tuan? Okay. Itu cara yang pertama bagaimana kita nak blast kita punya maklumat eh. Okay. Baik, nak tanya boleh tanya tuan eh. Kalau nak tanya, itu perkongsian pertama. Yang kedua eh, perkongsian yang kedua ialah tips dia. Bila kita dah ada sesi ni dan kita nak tengok apa aktiviti yang sedang berlaku kan eh, apa berlaku kemudian
ada mesej penting. Katakan ini mesej penting ni eh. Saya nak simpan ni supaya jangan hilang. Kita boleh bookmark mesej tersebut supaya untuk akan datang kita boleh rujuk. Caranya senang aja. Kita hover aje dekat sini. Okey, sekejap kita boleh bookmark dia eh. Mana bookmark ni eh. Save this message. Nampak tuan? Boleh nampak tuan ini? Boleh respond? Dia lagging sikit, tak nampak, lambat. Lambat eh? Baru nampak. Okey, okey, saya ulang balik. Ini yang kedua, yang pertama tadi email, email nampak email eh? Email? Email tadi nampak. Jadi bagusnya bila kita ada katakan ada 30 orang pengetua guru besar, kita add dia dalam team kita dulu eh. Tak kisahlah dia pakai email apa pun. Lepas tu bila kita nak buat sesi, kita nak bagi info, kita boleh blast info kita, email kita dengan guna cara tadilah eh. Ni cara yang kedua ni pula, kita nak bookmark satu-satu message yang kita rasa penting ni eh. Jadi saya apa yang buat, saya hover saja kat sini. Dia akan keluar more option, klik yang titik tiga ni, kita tekan save this message, dia akan simpan tuan eh. Dia akan save. Dan bila kita nak cari, kita tekan dia dekat atas ni, tiga ni. Kita akan cari save message, nanti dia akan paparkan semula. Eh, kat sini boleh tengok eh. Nampak ni dekat profile ni. Kita tekan save message, dia akan paparkan message kita. Maknanya dah ada dah nama saya Azman eh. Kita dah simpan. Jadi dengan cara ni kucing. Kita boleh simpan eh. Saya punya kucing eh. Untuk dijual RM500. Ajar Aizah lah tu. Kucing pun kena PKP tau. Okay, baik. Siti Aja boleh fokus tak? Fokus ni. Okay, baik eh. Sebab tu dengar punya kucing. Okay, baik. Okay, jadi itu yang kedua eh. Jadi kita boleh bookmark content. Tujuannya senang untuk kita nak cari balik bahan tersebut. Okay, seterusnya yang ketiga saya nak kongsikan ialah kita nak tambahkan tajuk bagi chatting yang berlaku antara kita dengan grup. Contoh kat sini, malangnya grup saya ni grup yang tekun dia tak banyak cerita kat sini dia fokus je eh. Cikman, yeah, yeah. Sorry. Tadi you ada sebut 8 perkara bila kita guna MS Team kan? Ya. Yeah. Ini so, baru ni you sebut itu yang ketiga lah ni. Ini yang ketiga, add title. Okay. Okay. Yang nombor tiga yang lain. Okay, tak, ini nombor tiga. Ini yang ketiga ni add title. Katakan saya chatting tapi malangnya grup saya tak ada contoh yang nak ni tak banyak chatting ni. Okay. Tak boleh tunjuk. Tapi kalau ada seorang orang lain kat sini nama saya semua ni tak ada grup, tak aktif. Dia dengar je. Ni ada lulusan ada seorang ni. Okay, apa saya buat ialah saya pergi kepada orang berkenaan. Okay. Klik person ini. Orang ni lah ni. Saya klik kat sini, dia keluar ni. Lepas tu apa saya buat ialah saya typekan grup kat sini type grup kat sini. Sekejap kat mana dia boleh type. Guest. Okay, ni nampak dia gunakan akaun DL senang nak masuk Okay, katakan kat sini. Sekejap dia tak keluar pun. Guest. Saya klik kat sini. Okay, ni message. Ini video, ni telefon dia. Kat sini kita klik person, klik pensel, ada pensel lah tuan Ada pensel lah atas ni, nampak tak pensel? Sekejap saya back balik. Saya pergi dekat bahagian general. Okay, saya pergi dekat bahagian peserta. Manage channel, okay saya pergi dekat peserta. Mana peserta ni? Manage team. Saya pergi kat team tadi kan, okay sekejap sini. Okay. Sekejap tak jumpa pula. Dia sepatutnya kita boleh tengok Ni channel. Betul ni channel ni Teams. Sekejap Tak jumpa pula members Ini members ni. Saya tengok macam cik tu. Okay, malangnya saya punya grup tak aktif kan Dia tak bila sesi tu dia tak ada hantar mesej dan satu perkara berlaku kat ni ialah apabila kita tuan-tuan gunakan akaun DL, hanya orang yang gunakan akaun DL dia boleh meeting ataupun orang yang kita add saja dalam grup tu dia boleh boleh message Tapi kat sini saya nampak grup saya ni dia tak aktif, saya tak boleh tunjuk Kebanyakan saya lah dia ada 27 reply semua daripada saya lah. Saya beritahu dia ada video dah siap dan sebagainya Dia tak ada sesi. Jadi kalau dia ada beri respon kat sini, kita boleh klik dia. Lepas tu kita bila klik dia nanti keluar ikon pensel, kita boleh
boleh tagging dia. Ini sekarang tak ada. Saya lah. Tak ada keluar. So yang ketiga saya tak dapat tunjuk. Nanti lain kali lah saya akan buat demo. Untuk kalau boleh ada mesej. Tuan-tuan, maklum mesej ni kat sebelah kanan. Tuan-tuan sekarang cuba buat mesej. Boleh tak hantar pada saya? Okey, sambil-sambil tu cik Man. Ya. Yeah. Nasrin, kan saya ikuti your discussion pasal Schoology tu kan? Okey, baik. Okey, so kan saya directly register as a member. Okey, kan? Ya. Yang last week ni lah, yang kita buat TS25 tu kan? Ya, ya, okey. So, bila saya dapat email, dia kata my, what you call that, my member, to be a member is not valid, macam is rejected, something like that lah. Okey. Itu sebab kan? Yang itu ada dua kemungkinan. Masa tu kan kita buat demo untuk sesi berkenaan. Jadi bila sesi dah tamat, memang sesi dah habis, memang dia tak boleh terima lah. Biasanya kita buat join ni untuk dia serta ni ialah sesi yang akan datang, doktor. Kalau sesi dah lepas, tak boleh buat apalah. Tak, ni masa kan saya masuk kelas ni 1 jam sebelum your class. Ya. Yang TS25 baru ni kan. Kan Schoology tu saya terus orang kata ikutlah macam mana yang you suggest tu. Ya. Yeah. You ajar dekat PGB tu. Ya, yeah, betul. So, ikut dapatlah ikut tu. Tapi bila dia hantar email 2-3 hari selepas tu, dia kata macam rejected lah. Adakah sebab saya menggunakan akaun EDD atau apa sebab? Saya tak pasti tu, doktor. Tapi setahu saya, kalau kita add seorang tu untuk menyertai sesi kita, kan? Bila sesi dah tamat, memang kita tak boleh masuk. Tak valid lah. Ni saya buat awal. Lepas tu kan buat awal. Duduk diam. Okey, saya beritahu saya beritahu sikit kat sini. Untuk Teams ni, dia ada beberapa browser yang dia tak support saya beritahu. Antaranya yang dia tak support ialah kalau kita gunakan Microsoft apa namanya ni, yang lama tu, Microsoft Explorer yang dia support hanya Microsoft Edge sahaja. Okey. Kalau tuan-tuan gunakan Safari pun dia tak support. Safari ni biasa kalau gunakan Apple lah Safari. Firefox dia tak support. Safari tak support. Microsoft yang dia support hanya Microsoft Edge versi Chromium Dia bukan versi yang RS2 tu yang biasa punya. Dia yang versi Chromium base. Chromium saja dia boleh support lepas tu Chrome yang memang dia syorkan Chrome lah tapi Chrome ni pun Chrome yang latest lah. Kalau yang lama tu nanti video tak boleh masuk lah, apa benda lah, dia ada hanky-panky lah. Jadi kalau boleh kena up to date lah latest punya version. Okay. Dalam modul 3 tu modul tak ada Chromium apa tadi? Chromium lah. Apa? Chrome Premium? Modul 3 yang kita buat last week tu kan you ada macam mana nak register. Bila you kata tadi tak boleh buka dengan yang lain yang ada Chrome biasa, bukan Chrome yang special yang updated. So PGB ni boleh ke nak buka? Setakat ni saya tak ada masalah, doktor. Bila tak ada masalah. Tapi saya dah beritahu awal-awal. Kebanyakan dia orang ni dia alert lah. Dan PGB ni macam kita juga, tapi dia orang kat sekolah ni untung sikit. Sebab dia ada guru ICT dan sebagainya. Tapi setakat ni saya bila buat sesi dengan pengetua, tiada aduan yang tak boleh masuk dan sebagainya lah. Menunjukkan bahawa dia comply lah dengan Teams ni. Sebab tu saya suka pakai Teams. Windows tak boleh yang gendang-gendang kan? Dia nak kena kalau pakai Microsoft Edge sahaja, iaitu versi Chromium. Edge, EDGE. Semua free, dia boleh turun je. EDGE, Chromium base. Cari ada perkataan Chromium Dia ada dua, satu Microsoft Edge, ada RS2 gitulah Itu tadi tak support. Yang ketiga saya tak dapat nak kongsi sebab saya tak ada contoh yang saya boleh tunjukkan. Cik Man nak tanya, untuk yang ni kita punya yang chat tu tak aktif tau. Okey. Ini dia kata only team member saja. Ya. Ini menunjukkan bahawa
rakan-rakan yang tak boleh chat tu bukan member lah. Saya tak masukkan dalam saya punya, belum-belum copy email dan saya belum masukkan dalam member eh. Contoh gitu kan eh, saya tunjuk kat sini. Nak tengok member, saya tunjukkan ni eh. Okay, kat sini saya boleh klik. Kat sini. Saya boleh tengok kat sini eh. Ni. Dia mana yang ni, nanti dia beritahu kita eh, berapa orang yang boleh email, boleh apa, chatting eh. Cuba saya chat kat sini. Siapa yang boleh hantar chat? Maksudnya tuan-tuan dah ada dalam grup saya. Kat sini eh. Saya boleh hantar, katakan assalamualaikum eh. Siapa yang terima ni, itu menunjukkan tuan-tuan saya dah add dalam saya punya grup lah eh. Ada tak terima? Siapa boleh jawab? Kalau jawab tu dia dah masuk. Antara yang saya ingat Hasan Subuh eh. Dia, saya add dulu masa tu sebab demo, saya masukkan nama dia eh. Cuba masuk kalau boleh eh. Kalau tuan-tuan tak boleh nak chatting, itu menunjukkan tak bahawa boleh, aku tak boleh. Tak boleh eh. Ya, ini menunjukkan bahawa tuan-tuan belum di add dalam grup saya. Tapi kalau tuan-tuan gunakan e-didik punya account, memang confirm boleh masuk. E-didik. Sekarang ni saya tak dapat respon yang lain lah sebab saya tak dapat tengok. Siapa yang boleh hantar hantar mesej eh kepada saya eh. Tak boleh eh. Tak boleh. Okay, saya boleh lihat kat sini eh. Okay eh. Okay. Ini kalau kita tekan dekat bahagian mesej ni, kita boleh hantar link YouTube kat sini eh. Kita boleh hantar form, kita boleh macam-macam lah aplikasi-aplikasi yang disokong oleh Microsoft. Banyak eh, banyak tuan-tuan. Ni aplikasi-aplikasi yang saya buka ni sekarang ni lah. Inilah aplikasi-aplikasi yang tuan-tuan boleh guna kalau kita ada akaun e-didik ataupun akaun DL, Digital Learning KPM punya eh. Tapi kalau tuan-tuan beli laptop baru, tuan-tuan beli laptop baru, belilah aplikasi Office 365. Semua ada eh. Sama lah macam gini. Okey. Cik Man. Okey, baik. Silakan. Tadi Julia cakap tu maknanya dekat paparan paling apa ni, paling kanan kita tu biasa kan dia ada people. Ya. Yeah. Ya. Kan? Yeah. Ada yang dia cakap tu itu ke ataupun sebelum ni kita macam kita masuk kat mana-mana tadi sidang. Kita tak tahu email kita dah di apa di add ke oleh organizer ke, tapi memang ada ruangan chat tu macam okay. Auto tau. People chat kat tepi tu. Ya yeah, ya. Yeah. Kalau macam ni, memang tak ada, maknanya you dah kena add. Saya kena add kan. Yes, saya kena add kan. Oh. Tapi kalau rakan-rakan ni ada e-didik, dia boleh masuk. Siapa pakai e-didik boleh masuk sepatutnya. Sebab yelah, saya e-didik. Tak masalahnya. Nak masuk macam mana kalau dia punya ruang chat tak ada? Tak, maknanya bila dia automatik dia akan detect terus. Dia terus beri ruang untuk chat, meeting chat. Tuan lihat eh, sekarang ni saya buka eh. Kat sini tuan nampak saya punya monitor. Dia ada kat sini ada warna merah ni hang up. Ni kalau saya nak putuskan talian. Yang sebelah kanan ni lah kita lihat siapa yang terlibat dalam kita punya sesi. Itu dah nampak lah ni eh. Okay. Kat sini Dr. Izzah tadi kita buat demo. Sebelum ni lah kita nampak demo. Nampak dia dalam kumpulan ni eh. Sebab Dr. Izzah tadi dia ada buat persembahan tadi kan. Jadi dia dalam kumpulan presenter sebenarnya. Okay. Yang ni attendee yang hadir. Okey, yang ini kita boleh nampak lah. Tuan nampak eh? Kat sini ada guest, ada guest, ada guest, ada guest. Lepas tu outside the organization eh. Saya tak pasti Dr. Nabiah pakai email apa eh. Okey eh. Roslan Ahmad ada kat sini. Roslan ni dia boleh, sepatutnya dia boleh mesej saya eh. Roslan ni eh. Sebab dia bila ada guest ni, dia tak boleh lah. Ni asal subuh boleh masuk eh. Kalau dah ada lah. Bila dia keluar kat sini, ni yang tak ada yang tuan eh. Ni yang tak ada lah. Ataupun dia hadir digunakan akaun lain. Ni Dr. Izzah dia ada akaun guest kat sini. Dia dua akaun Dr. Izzah ni. Satu yang sedang aktif sekarang ni. Satu ada bawah ni. Okay. Cik Azman, yeah. Saya pakai akaun IDD tapi tak boleh juga chat. Sama. Saya pun pakai akaun IDD. Masa, okay. Cuba pergi dekat Gmail, tengok. Akaun apa yang sedang aktif? Pergi ke Gmail, nampak akaun mana yang sedang aktif. Kalau nampak gambar kita akaun IDD, itu akaun yang sedang aktif lah. Cuba tengok. Akaun IDD lah. Betul eh? Okay. Tuan-tuan eh? Okay, lihat eh. Baik, sekarang ni saya pergi kat Teams. Okay, sekarang ni kita sedang sesi gunakan Prisma Malaysia. Saya klik kat sini, Prisma Malaysia punya team. Okay, saya pergi dekat bahagian manage team. Okay, saya tengok team saya, siapa yang ada kat sini. Okay.
Ada 10 orang aja. Siapa yang boleh email saya, boleh hantar mesej, inilah orangnya. Nasarudin, Zainal, Dr. Izzah, boleh yang akaun lain eh. Ini akaun lain ni saya ni. Dr. Izzah 2025. Gmail. Ni boleh, boleh. Muhammad, ni semua yang boleh lah. Roslan, tapi ini yang boleh. Jadi kalau nak tambah, saya pergi ke add member. Okey, cuba berikan nama saya satu. Saya tambah eh. Katakan sini, siapa Julia tadi eh? JUL 2020. Okey, betul JUL. Jul aja. 2020. Oh. 2020. Jul tu dia bulan Julai. Dah ada eh. Bila saya type Jul aja dia dapat detect eh sebab kita account IDDIC. Saya klik, ada masuk, saya tambah eh. Saya tambah dah. Okey, untuk akan datang nampak dia keluar member nampak ni? Member. Status keluar member. Okey. Siapa lagi? Mansur. Mansur? Ya. Safan. Ya, okey okay, saya masuk Mansur. Sebab kita buka tadi guna link. Cik Man masuk saya punya sekali. Okey. Sekejap. Tak apa tadi kata yang link tadi siapa kata tadi? Link eh? Bila kita access tu kita gunakan link yang Cik Man bagi tu. Itu tak sebenarnya doktor. Puan. Puan Dan, tak sebenarnya sebab sebelum ni saya pernah buat asal subuh boleh mesej saya kan walaupun saya tak kan boleh cuba boleh cuba okey jap saya siapa tadi Zuraida okey saya type sebab bila gunakan IDDIC saya type nama je betul-betul masuk nampak senang Syafaat S A Zuraida Batam Padan dah Syafaat S A salah okey betul S A F Okey sahabat ada pun ada. Okey lagi? Nabiha. Dia senang tak? Bila kita gang, kita member tau, kita member. Sekarang saya add sekarang tuan-tuan boleh cuba refresh dan cuba hantar balik sekarang kita gang. Member. Bukan saya tu. Bukan? Bukan. Nabiha. Siapa tu cik Zuman? Okay. Nama familiar betul. Nabiha. Nabiha. Ada IDDIC tak? Tak ada. Tak ada tak boleh. Kalau tak ada okey penuh kena bagi penuh Nabiha @ nabiha@ppgc@gmail.com. PPGC at gmail.com. Okey. Nabiha ada tapi kita tak geng. Tak geng. Okey. Guess saja Okey. Okey, lepas ni tuan-tuan Jasmine tanya, apa beza akaun IDDIC dengan DL? Okey, akaun IDDIC ni ialah akaun yang kementerian punya juga tapi dia telah berikan kepada kumpulan yang terdiri daripada JUJU ni dia saya difahamkan IDDIC ni pertubuhan berdaftar dia berdaftar sebenarnya jadi dia ni dibenarkan oleh kementerian untuk memberikan domain ni kepada guru-guru lah yang di luar daripada sekolah ni digunakan akaun dua sama ada guru dimulakan G ataupun murid atau nama-nama domainnya ialah DLMOE Okey. Yang ini sebenarnya kerajaan punya akaun. Dia bersara besok, dia kena serah balik pada kerajaan. Tapi untuk IDDIC ini, dia berikan kepada cikgu-cikgu juga tapi yang tak mendapat akaun daripada sekolah-sekolah lah. Yang ini dia agak bebas sikit. Macam kita lah. Macam kita di BPD ni tak dapat tu. Jadi kita gunakan IDDIC. Jadi dengan ada IDDIC ni, kita boleh akses kepada platform pembelajaran juga. Contohnya kita boleh pergi Google Suite, kita juga boleh gunakan Microsoft for Education. Yang kita sedang guna ni ialah Teams ni ialah Microsoft for Education punya platform Okey tuan Cik Azman. Ya. Cik Azman. Ya. Kalau PGB tu dia tak ada akaun IDDIC, dia hanya ada DL. Tak payahlah nak daftarkan lagi dia dalam IDDIC kan? Tak perlu. Tak perlu. Dan untuk GB saya galakkan dia pakai DL sebab bila dia guna DL tu dia punya penggunaan direkodkan berapa kali dia buka penting untuk dia lah
Okey, Cik Man. Ya, ya. Satu lagi, yang saya jadi member tu atas nama Gmail. Kalau saya ada ID book, boleh masuk order dua sekali, boleh kan? Boleh, boleh. Tak ada masalah. Tak ada masalah, boleh masuk. Terus dimasukkan my ID book. Satu lagi, saya last week lah. Last week, saya rasa saya masuk kumpulan ni lah, DLDL ni kan? Memang payah sebab kita macam not recognize. Jadi menyusahkan untuk saya nak apa orang kata register masa itu. Saya nak belajar daripada MDC ni lah kan. So akhirnya saya keluar lah. Sebab dia macam bukanlah tak expect. Dia macam menyusahkan benda ni nak on. Lepas masa tu lah kita pula nak masuk dengan EDB. Jadi dia macam takes time lah. You are doing your pay, stop the judge, baby, and all that, but you are next to class, eh? Yeah, yeah. So, lepas tu saya pun keluar-keluar je lah sebab tak nak menyusahkan bilik. Dia dalam KPM ni ada tiga. Dia account ni kan, SGM yang tadi tu dia dengan ok, dia, saya beritahu juga, SGM ni dia tak comply, dia tak ada access ni, eh? Yang ada EDDate saja. Yang guru Malaysia tu dia beri space sajalah, email. Tapi dia tiada, meet pun tak ada. Saya dah buka, meet pun tak ada. Dalam tiga-tiga tu EDDate lah. EDDate sajalah. Sebab EDDate ni saya difahamkan dia punya, dia authorized punya group oleh KPM. Dan nanti masukkan saya punya yang EDDate. Ya, baik-baik. Satu lagi cikgu. Satu lagi. Yang DL ni sebenarnya bagus. Tapi DL ni dia terikat dengan kementerian punya platform dah. Dia sebut sebagai DL KPM punya. Dia nak masuk melalui situ. Jadi kita tak ada account tu tak boleh masuk. Jadi sebab tu dia punya pendekatan dia lebih kepada cikgu lah sebenarnya untuk cikgu. Betul-betul. Lepas tu dia tanya saya, saya cikgu ke? Dia orang dapat terikat. Saya cikgu ke di mana? So saya kata saya from BPD, okay, ikutlah tapi payah saya nak ni lah kan. Payah. So, saya lah. Okay. Baik. Okay tuan eh. Saya rasa saya nak tunjuk sikit lagi. Ni boleh tak? Ni ada lagi, saya sebut 8 tadi kan? 8. Okay. Kemudian satu lagi ialah yang ke tadi saya tunjuk yang add connector. Connector ni maknanya kita boleh linkkan kita punya group tu dengan get to channel, ni connector ni tuan. Kita boleh linkkan group kita ni dalam platform-platform lain. Misalnya kita nak masukkan dalam YouTube ke, YouTube tak ada rasanya. Ya, dia rasanya yang ini dia boleh masuk dalam kita punya Facebook, dalam setakat ni kat Malaysia Facebook lah, kalau luar negara banyak ni dia. Kita boleh gunakan, kita boleh link dengan form Azuri DevOps ni aplikasi dia, RSS. Lepas tu yang biasa yang kita guna ialah ni lah dia. Mana dia Facebook, mana Facebook. Ini semua kita boleh link tuan. Maknanya kita boleh link. Banyak sangat dah. Ya, banyak sangat. Jangan pening, tak apa. Yang penting Facebook cukup. Okay, tak apalah. Nanti kita belajar satu. Pening dah. Okay, baik. Dah pening . Okay. Baik, itu nak beritahu kita boleh masuk situ. Maksudnya masalah saya lah, masalah user ni. Sebabnya kat sini internetnya lambat lah, Man. Kata bandaraya Johor Bahru. Taklah, hujan lah sini. Sekarang air tu okey. Ni sekarang ni bunyinya tak clear. You punya suara tak clear. Ada, itu kawasan COVID zone merah tu. Tapi dapatlah daripada kosong hari tu sekarang ni dah okey. Okay, dah 80. Baik, tuan-tuan. Saya nak tunjuk last ni supaya tuan-tuan nanti boleh buat di tingkat sendiri. Bila kita dah setkan rakaman dalam kita punya sesi tuan-tuan kat mana kita nak tengok rakaman ni tuan-tuan baik saya tunjuk kat sini. Saya rasa saya rakam itu dekat grup tim TS25 ni dia. Saya buat rakaman itu. Sekejap, di mana dia berada, psikologi. Tempat. Bila kita tamat dari sesi, dia akan simpan rakaman tu. Sebenarnya dia akan email kita tuan-tuan kita boleh lihat kat email juga tapi kalau kita dah buka ni, kita buka je lah kat sini ada tak kat sini yang saya rakamkan lah ini psikologi di mana dia masukkan video saya tengok TS25 dia simpan rakaman kita dekat mana nak tunjuk tu je ni kot ni kita klik dekat sini dekat tajuk kita ni yang kita buat sesi tu
Lepas tu dia tunjuklah aktiviti kita buat apa ni. Ini lebih kepada rekod kita lah. Okay. Ha, ini meeting kita ni. Ini eh. Yang ini. Ya, ya. Man, hari tu you bagi. Tapi yang email tak dapat dia. Memang dia tak bagi kat email. Dia sebenarnya sebab tak geng, tak member, sebab tu kena masuk dalam organisasi. Bila masuk dalam group. Bila masuk dalam group, dia automatik. Dia automatik dia masuk. Macam ni, ini katakan saya punya. Apa saya buat ialah saya klik kat sini yang tiga ni, more option. Okey, lepas tu kat sini dia ada tanya share, get link atau tab. Tab ni maknanya dia akan bawa ke atas Dia akan letak ke atas ni. Okey. Kemudian ini kalau ada masalah lah, misalnya tak bunyi ke dan sebagainya. Okey, get link, share. Tapi tuan-tuan, yang ini bila kita share ni, saya rasa dia tak boleh buka terus Orang yang ada account Microsoft di IDDIC aja boleh buka. Itu masalahnya. Ya, apa kita buat? Kita open saja dulu. Ini yang saya buat sekarang ni. Saya open, lepas tu saya muat turun, lepas tu saya hantar ke upload ke YouTube. Sangat leceh lah. Dia akan datang. Saya akan buat satu slot, iaitu saya akan buat StreamYard ni bagaimana kita nak buat live di YouTube Tapi kena berhati-hati tuan Sebab bila kita buat live ni, tuan-tuan maklum kita kena ada team lah sepatutnya. Tapi saya rendah je sebab apa, susah Saya terpaksa rakam, muat turun lambat Saya terpaksa buat cara tu Okay, jadi kat sini tuan bila saya tekan je link tadi tu, dia akan keluar paparan ni tuan. Tuan nampak ni? Yang atas ni warna merah Watch. Dia macam satu platform juga Ini nampak ni dia kata namanya Stream Stream dia satu aplikasi dengan team juga Stream. Jadi kat sini tuan nampak bila keluar sini saya boleh tekan butang tiga ni dan saya klik download Setelah saya download saya boleh trim lagi. Sebelum saya download saya trim dulu lah, trim saya buang dulu kebisingan-kebisingan ke perkara-perkara yang tak perlu Okey, kita boleh tambah dia punya kita edit sikit lah, edit sikit kita update video ni tentang maklumat apa, dah siap kita muat turun. Tapi yang ini kita dah boleh share dengan group kita. Jadi group kita akan dapat maklumat seperti mana kita dapat. Tapi disebabkan saya punya member tak menjadi member dalam organisasi, saya terpaksa buat langkah muat turun video. Lepas muat turun ni saya tak edit pun, terus upload dekat YouTube sebab apa kau PGB minta. Itu je lah. Okay tuan-tuan. Saya rasa, ya, sesi kita dah nak buat akhir ni. Ya, teruskan. Okay, kalau katakan kita buat rakaman dan suara tu tak clear kan, ada satu yang bila you hantar tu ada satu tak clear. Benda tu tak memang terakam lah dan kita tak boleh nak amend, tak boleh nak edit. Tentang apa tu? Tentang apa? Tajuk? Tentang rakaman lah. Itulah. Katakanlah rakaman ni sekarang ni, ada statement you masa you berbuat, you berbincang tadi, saya punya line terus off. Saya terkeluar daripada perbincangan. Saya dah lost. Okay. Lepas tu, itu saya alami. Katakanlah you tadi ada interrupt kan? Dan suara tu tak masuk. Adakah masa rekod tu you boleh edit masukkan semula yang terputus tu? Dia tak boleh. Dia suara ni dia akan paparkan situasi yang berlaku sebenarnya lah. Dia tak boleh nak edit. Dia yang terputus tu disebabkan oleh talian sama ada talian atau tak sengaja. Atau tak sengaja lah, kadang kita tekan butang tu kan keluarlah. Tak. Ni tiba-tiba dia terputus, lepas tu dia kata error, kemudian dia kata Microsoft team saya tu not responding. Saya kena masuk balik semua, saya dah tertinggal dah banyak benda tu tadi tu. Tuan-tuan nampak dekat paparan ni bila kita klik tu, dia akan paparkan semua video-video yang dikongsikan oleh member IDDIC ni kawan-kawan kita ni. Ni IDDIC nampak ni ada meeting ni, siapa tak tahulah ni. Ni ada siapa ni meeting in general pembelajar ramai. Jadi kita boleh tengok lah. Sebab tu yang ini kita kena berhati-hati lah sebab kalau kita tak nak share, kita boleh sebenarnya kita boleh set kan untuk kita saja kita boleh setkan sebenarnya, tak ada masalah kita nak setkan untuk online boleh. Okey, kita boleh setkan dia untuk kita saja kita boleh putuskan talian. Maksudnya katakan kita dapati bahawa benda ni dah lama dah tak relevan, kita boleh video tu masih ada kat situ tapi orang tak boleh buka. Kita boleh setkan begitu. Okey. Tuan-tuan, rasanya dah macam sampai ke penghujungnya.
Saya bukalah kalau ada sebarang pertanyaan. Tapi saya mohon jangan keluar dulu. Sebab tuan-tuan nanti saya nak minta scan ini dengan segera. Saya nak elakkan daripada tuan-tuan terlepas daripada menerima sijil. Ini penting tuan. Kalau boleh sijil ni kita settle dulu lah. Sekejap saya pergi sijil tu kat mana. Okay. Okay tuan-tuan. Jadi saya tanya kalau ada sebarang apa ini. Yalah kalau ada soalan-soalan daripada rakan-rakan sebelum saya tutup. Dan sekarang ni saya paparkan kehadiran Harap boleh nampak Okay kehadiran ni tuan-tuan saya memang dah setkan dia akan tamat pada pukul 2 petang. Tapi kalau boleh sekarang lah tuan-tuan buat. Okay. Scan pada barcode. Okay, kemudian ataupun type saja URL yang dipaparkan itu yang dipaparkan pada skrin iaitu tini.cc BYSSOZ. Lepas tu boleh minta kod, kodnya ialah MYJ56R MYJ56R. Okay. Lepas sesi ni video ni boleh diakses saya tengok kat YouTube dulu. Kalau dia dah ready saya tengok tengah berikan aja. Tapi kalau tak dengar suara ke apa ke saya akan saya akan hantar yang lain lah. Okey tuan, ada pertanyaan? Saya buka open sekarang. Belum mendapat akses sijil. Apa dia? Ni dah scan. Dah scan awal-awal tadi. Dah masuk belum? Boleh masuk. MYJ56R kan? Ya, MYJ56R. Itu kan? Ya, betul. Dah beres. Dah beres. Okey, buat dulu tuan-tuan. Yang untuk sijil, mana kita akan guna kod akses yang sama kan? Ya, sama-sama. Okey. Baik, kalau tak ada apa-apa, saya mohon maaf kalau ada sebarang kekurangan, maklumlah sebab tim ni sebenarnya satu cerita yang sangat panjang. Kita ada masa yang sangat terhad. Jadi saya fokus kepada perkara-perkara yang berkaitan dengan kita sebagai SIP sajalah. Supaya kita boleh bimbing. Ya. Ulang balik apa tu kod tadi? Tak dengar. Kodnya. Kod saya nampak tak saya paparkan sekarang? Tak nampak. Tak nampak Okey saya type sekarang Mungkin kalau saya sebut mungkin tak clear. Saya type sekarang tuan Okey saya type kat tepi ni. Okey. Ini Okey, kodnya ialah MY huruf kecil MY J56R Okey. Ini kodnya. MYJ 56R. MYJ 56R. Yes. Okey. Kalau boleh dah isi ni baru keluarlah sebab saya sangat cepat tuan saya silap malam ni saya dah generate sijil sebab pengarah kita dah dapat kenaikan pangkat ke kementerian jadi saya kena cepat Ya. Ya. Tajuk sesi tu macam salah aje. Tak apa nanti saya betulkan. Itu saya semalam tu saya copy paste. Okey. Tak apa. Buat aje. Tak apa cikgu buat je. Sebab saya gunakan template yang sama. Yang penting kod sebab kod ni yang saya tahu sesi apa senang diikuti kod ni sebenarnya Okey. Satu cikgu. Okey baik. Ya teruskan seorang seorang okey. Sekejap siapa yang cakap ni? Saya buka sekarang ni. Okey silakan. Macam mana nak kod? Okey itu besok je. Besok. Kalau cerita hari ni nanti Ezra tak dapat masak dia punya buah Melaka dia. Pan. Ya. Pan. Penganjur pun kena tukar kan? Penganjur ya tukar. Sorry sebab saya gunakan tu template semalam. Maaflah. Tak apa, don't worry. Yang penting kod. Yang penting kod kod. Kod tu membezakan yang lain-lain. Tak adalah nanti siang you kena ubah. Tak apa. Kalau kita dah tahu, kita guna je yang anjuran SI partner Johor kan? Ya. Tak apa, kod lah kod. Guna kod Okay. Dah. Okay. Sudah. Done. Baik. Okay. Siapa nak tanya?
berkaitan dengan apa yang kita belajar sesi kali ini. Okey. Saya nampak start daripada live event sampai akhir itu tadi, mana kena ada satu lagi advance lah. Satu lagi sesi. Oh, sesi eh? Takatnya alhamdulillah kita dah dapat daripada awal bagaimana nak create calendar, lepas tu create picture-picture sampai kita boleh present dan keluar. Okey, baik. Okey. Ha, itu jelaslah, dah boleh ikut tak morning kan? Tapi bila dah tiba kat live, dan tadi tengok Julia pun dah boleh kena calling dah. Okey baik. Jadi gini. Yang application tu dia banyak tu, beratus. Ribu ke. Tak apa, tapi yang itu nanti kita belajar lainlah. Yang penting sekarang ni ialah kita nak gunakan tips ni untuk kita adakan sesi coaching mentoring ni, coaching utamanya berkat TS25 tuan eh. TS25 dan saya ingin maklumkan tuan eh, saya dah test sama ada Teams, Zoom ataupun saya gunakan apa ni, Meet, 100% sekolah TR25 saya dapat sentuh mereka dan alhamdulillah lah macam mana kita pergi jumpa dia. Alhamdulillah lah, saya tak ada masalah lah. Jadi saya rasa tuan-tuan kena cuba dulu. Nanti baru kita dah mantap, baru kita masuk aplikasi. Aplikasi ni technical sikit tuan-tuan. Okay. Jadi besok saya jemputlah rakan-rakan dekat sini. Kita ada bersama dengan permintaan rakan Sik Johor, itu Mansur. Kita akan study bagaimana Google Form tu memudahkan kerja kita sebagai SIP. Okay, kalau tanya lagi, saya dengar seorang lelaki tadi nanya tadi. Siapa kan? Dari Smart ke? Kalau ada lagi? Terima kasih ya. Okay, sama-sama. Okay, baik. Terima kasih, Cipan. Okay, sama-sama. Siapa nak tanya, saya ada seorang lelaki tadi nanya tadi. Siapa ada? Terima kasih, Cik Man. Baik-baik, okey? Okey, selamat berpuasa, selamat buka. Terima kasih, Cik Man. Okey, baik-baik. Okay. Alright. Terima kasih. Okey, saya rakaman ni. Okey, saya tutuplah eh. Sekian. Terima kasih di atas penyebatan rakan-rakan SI Panel Malaysia. InsyaAllah, tuan-tuan, penyebatan ini direkodkan dalam SPL berdasarkan sijil yang dikeluarkan. Dan sijil sekali lagi bukan SIP Johor, tapi sebenarnya ialah dengan izin dari pengarah Pekan Johor. Jadi, kita ada kesempatan beberapa hari dengan dia sebelum dia ke kementerian lah. Jadi sehingga itu sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya stop recording. Okay. Baik. Okay, kalau nak tanya boleh tanya tuan. Saya sekarang dah tak rekod lagi dah. Kalau nak berkongsi resipi boleh tanyalah resipi tu. Rekod ni sebenarnya dah, kalau gunakan EDD, tuan-tuan dah dapat dah. Dia email terus kepada kepada yang dah bagi nama tadi tu. Tak ada masuk macam biasa tu, okay, kita baik. Ambil situ je. Boleh. Okay. Alright. Okay, you. Baik. Besok pukul berapa ya? Pukul 10:30 juga eh? Besok 10:30. Okay. 10:30 eh? Ya. Okay. Cik Man nak tanya. Kalau kita dah cipta kita punya team kita sendiri kan, yang dalam kita punya team sendiri, okay, kita kena type setiap email dia tu ya? Tak, dia tak mesti type. Okay. Kalau orang tu dah ada EDD sama kita, type sikit nama dah macam Nabiha tadi kan. Saya type NAB dah keluar, tapi Nabilah pula kan. Okay, sebab Nabiha tadi dia tak ada akaun EDD. Kalau dia ada, dia dah keluar dulu. Dia akan utamakan akaun EDD. Tapi kalau tak ada, kita cuba copy paste. Saya buat demo sikit eh. Sekejap. Saya kena pergi dulu dekat saya punya ni, sebab saya ada buat rakaman dekat mana ni, YouTube ni. Saya kena tutup dulu ya tuan, nanti kan sekejap saya pergi dulu dekat mana tadi YouTube tadi, dia ada dekat YouTube nya. Saya keluar dulu sebab saya nak kena tutup dulu. Okey ni Steam Yard, saya masuk kat Steam Yard ni rakaman, so saya kena tutup dulu sekejap. Okey, end broadcast. Okey, baik.